Okay. Assalamualaikum, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua warga Cybernetik Selamat datang ke Hari Mesra Pelajar 2020 sesi yang kedua ya. Um, pada hari ini Selasa 3 November 2020 yes. dan merupakan hari terakhir Hari Mesra Pelajar kita pada tahun ini. Dan ini Hari Mesra Pelajar untuk sesi November sesi November Semester November. Eh, no, no. ah, Sorrylah maaf lah. Semester <laughs> November sesi 2020 2021. So selamat datang semua ke semester yang baru. Hai. Dan untuk hari ini juga bersama dengan saya lagi Cik Man daripada Diploma Multimedia Kreatif semester keempat dan saya Amel Diploma Hotel and Catering Management semester yang kedua. So selamat datang selamat kepada selamat semua yang baru masuk. Uh, Hello. Kita tengok sekarang ni dekat wow dekat Facebook live lah, kita dah ada student-student daripada student Diploma Pengurusan Pelancongan. Ha. Yeah. Okey, sabar ya, sabar. Saya nak highlight benda lain dulu sebelum, sebelum kita, kita nak kita, ke dalam lagi kita ada apa cik main? Kita okey. Sebelum tu saya nak uh, baca sikit berkenaan pasal pandemik COVID-19 kita punya statistik mm So untuk kes baharu mm -hmm. untuk hari semalam uh, 2 November kita mencatatkan kes 6834 eh, kes mm-hmm. yang mana 831 kes iaitu kes tempatan dan 3 daripada kes uh, daripada import. Mm -hmm. Dan kita ada dua angka kematian baru. Oh. Dua angka kematian baru. Kes sembuh alhamdulillah 900 orang dan jumlah kes yang sembuh setakat ni 23,120 orang dan jumlah kes keseluruhan untuk COVID-19 untuk negara kita 33,339 yeah. so kat sini kita still nampak lagi memang kita punya kes dekat Malaysia masih lagi kurang stabil mm -hmm. turun naik turun naik so still patuhi SOP yang ditetapkan pakai pelitup muka gunakan hand sanitizer dan jaga jarak secara fizikal. Uh, ingat. Ya. Yeah. Okey. Nampaknya nampaknya okay, kita kita tengok dulu nampak student di PL lah tak sabar memandangkan dia dah tahu a uh, ketua mm -hmm. program kita yang pertama ni memang uh, dari diploma pelancongan. Okey kita jemput Miss Lin. Hai. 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 Hai, salam. Apa khabar? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, tak ada simptom-simptom tadi. Alamak, mimik lagi. Kalau ada okay. simptom tak ada datang. Ha. ha. <laughs> ni tu Alhamdulillah okay. cukup suhu um, pun okey. Alhamdulillah. Okey. Okay. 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 Terus nanya Miss, ha ini kita belum step pun ramai dah tunggu. Yeah? Diploma ha. pengurusan pelancongan. Ramai sudah-sudah Miss dah tunggu ni. Ni dari semalam siap tanya bila DPL nak masuk. Ah, ha. salah hari dik. <laughs> hari ni eh? Ha ini. Ha. Semangat tu. Itu yang penting. Okey, so Okay, miss lin boleh kenalkan diri juga kenalkan lecturer-lecturer yang mengajar dalam dik okay, uh, assalamualaikum uh, pada semua pelajar KTAC mm -hmm. dan semua penonton di Facebook live pada pagi ini. okey uh, hari ini, uh, saya miss lin akan explain pasal diploma pengurusan pelancongan dan kita akan go through apa subjek yang dan siapa yang mengajar pada semester kali ini. Okey, ini adalah barisan pensyarah untuk semester 2 dan 4. Uh, saya sebagai ketua program untuk uh, pengurusan pelancongan dan uh, subjek yang saya ajar pada semester ini, uh, Principle of Marketing, Customer Service dengan Foundation of Tourism dan diikuti oleh Puan Farah. Puan Farah dia akan ajar untuk subjek interpersonal communication dan juga dibantu oleh Encik Fendi. Encik Fendi akan mengajar business communication, komponen sukan dan rekreasi dan application of information technology. Dan yang last sekali juga kita ada Encik Suhairi atau lebih dikenali sebagai Encik KJ. Uh, dia akan mengajar beliau akan mengajar untuk hospitality accounting. Okey, uh, di sini juga saya sertakan sekali uh, kami punya nombor telefon dan kami punya email address untuk sebarang uh, untuk sebarang komunikasi uh, kalau ada yang tak faham atau apa-apa persoalan mengenai uh, diploma pengurusan pelancongan boleh personal WhatsApp uh, within the office hour atau boleh uh, call atau email so kami akan reply terus kepada pelajar. Okey. So uh, ini adalah jadual kelas untuk DTM2 dengan DTM4. Ah uh, ni nak kena explain semua ke? Ah tak kisah boleh. Ikut, pada misa. Okey. Uh, DTM2 dengan DTM4 selalunya yang DTM4 ni saya dah bagi dalam grup WhatsApp lah yang mereka dah dapat untuk uh, dia orang punya jadual tapi untuk DTM2 sebab saya pun belum uh, berjumpa lagi dengan mereka secara personal tetapi nanti saya akan dapatkan nombor telefon semua pelajar saya akan uh, WhatsApp semua jadual untuk DTM2 sekalilah dan saya akan join dengan sekali dengan senior DTM 4 sebab uh, untuk semester ni apa yang menariknya uh, untuk pengurusan pelancongan kami uh, akan combine kelas dengan senior. So kamu hmm. akan belajar uh, dengan apa yang DTM 4 akan belajar. Okey. Okay. So ini adalah kalau kita lihat uh, macam saya cakap tadi dia punya subjek Foundation of Tourism, interpersonal communication, uh, business communication, customer service dengan komponen uh, komponen sukan dan rekreasi. Okey, ni adalah DTM 4 punya jadual. Okay, nanti saya bagilah personal dekat semua orang hmm. supaya lebih jelas dan lebih faham kita punya uh, jadual kelas dijangka uh, kelas dijangka pada uh, minggu ini start hari apa tu miss uh, kelas kita akan bermula pada mungkin hari Rabu okey hari Rabu kelas pertama kita dengan untuk DTM untuk DPL, sorry uh, Kita akan mula dengan application of information technology dengan Encik Fendi Okay Okay, ni saya briefly secara general lah Okay, uh, sebabnya Silibus ni bukan untuk semester ni uh, Ini adalah silibus untuk diploma pengurusan pelancongan Apa yang kita ada dalam diploma pengurusan pelancongan kita ada uh, tour guiding skill, kita ada subjek ticketing and booking, kita ada travel agency management, kita ada uh, MICE management, kita ada event management, kita ada customer service, foundation of tourism, research methodology, komponen sukan dan rekreasi, computer reservation, introduction to hospitality dan last sekali semua pelajar untuk Uh, akan wajib menjalani latihan industri. Hmm. Okey. Okey, uh, dalam gambar yang saya tunjukkan ni adalah uh, senior dan uh, pelajar DTM 4. Nampak um, meriah uh, ya. Ah ini adalah salah satu acara yang mereka jalankan galanai. untuk uh, untuk event management. Mereka uh, membuat gala uh, galanaik. Mm -hmm yang dihadiri oleh semua pelajar. Hmm. Uh, kita kalau kita tengok gambar pun kita tahu. Uh, it's fine. This yes. Comel-comel semua. Comel kan? <laughs> okay. So, ini adalah student saya untuk semester. Okay, uh, kalau yang depan ni, yang depan-depan student yang depan-depan ni hmm. semua adalah student DTM 5, uh, DPL 5. Hmm. Mereka, uh, mereka next semester hmm. diwajibkan hmm. untuk pergi ke latihan industri. Hmm. Hmm. Okay okay, okay okay. So saya harap mereka dah uh, mereka dah start carilah sekarang tempat-tempat mm. uh, yang nak pergi ke Semoga dipermudahkan. Ha uh, insya-Allah. Okey Miss, uh, saya ada satu soalan daripada kita punya student dekat dalam live live ni dia tanya. Ha uh, ini dia tanya saya saya tolong <laughs> tanyakan je. Boleh boleh boleh. Bila boleh. Rizal nak keluar Miss? <laughs> Bila nak keluar? Ha uh, yeah. this week. This week eh. Mm, Insya-Allah. Berdebat ke? Okay. Huh? So, so nanti, <laughs> kita nanti, -nanti tu. So, kami haa. tengah menyediakan yang terbaik untuk anda. Ya. Okey, kalau kita tengok kat sini aktiviti pelajar, pengusaha pelajar kita nampak kami pun susah nak pergi trip, tapi dia ada macam-macam trip dia orang pergi. Ha. Okey, ini Kena sebenarnya uh, kenapa? Kalau nak tengok gambar. Banyak lagi gambar saya nak attach tetapi oh. Sebab slat tak, tak muat kan Hanya uh -huh. uh, uh, pelajar pengurusan pelancongan Yang akan uh, Memperolehi keistimewaan hmm. Seperti mereka okay. Okay. Apa yang mereka buat Sepanjang mereka belajar uh, Mereka telah pergi ke Tasik Kenyir hmm. Mereka juga buat event Pada Gala Night okay. Gala Night dan uh, Anugerah Rikan oh. Dan kami juga Ada trip pergi ke Ipoh trip ke Ajla Resort Hulu Langat dan uh, tour guiding trip. Okey, uh, disebabkan uh, pandemik COVID-19 mm -hmm. yang me melanda kita baru-baru ni, selalunya kami akan ada class uh, trip mm -hmm. selain untuk tour guiding trip sebab kita nak ajar cara-cara untuk menjadi tour guide. Mm -hmm. Tetapi uh, disebabkan COVID-19 ni, kita mm -hmm. meng, uh, menggalakkan student pergi sendiri dan uh, gali sendiri uh, tempat tu. Okay dan macam mana assignment tu lah. Okay. Untuk trip ni adakah do, uh, semua SEM terlibat ataupun ada certain-certain je? Uh, selalunya pengurusan akan dibuat oleh student student sendiri lah. Student DT, uh, DPL. Hmm. Wow. Student pengurusan pelancongan yang akan me menguruskan semua menguruskan trip Lah. Uh, mereka yang akan rancang, mereka yang akan membuat semua uh, perjalanan. Tetapi uh, Uh, aktiviti pelajar selalunya boleh melibatkan semua pelajar Kalau mereka berminat nak ikut tetapi kita tunggu Covid-19 ni habis so, InsyaAllah kita mm. boleh pergi trip lagi InsyaAllah mm. kalau Allah. kita cepat habiskan ah, InsyaAllah sama-samalah kita Okay mereka. Miss uh, saya uh, nak tanya uh, berdasarkan apa yang kita lihat uh, di slide ni um, Peluang pekerjaan untuk pengurusan pelancongan apa selain Okay kalau orang dengar pengurusan pelancongan mesti mereka fikir agen pelancongan saja. Hmm. Ada ke lain selain ejen pelancongan sendiri? Okey, uh, bercakap pasal peluang pekerjaan sebenarnya kalau kita sebagai pelajar pengurusan pelancongan uh, tidak tertumpu hanya pada travel agency. Okey, okey. Selalunya kita sebagai uh, pelajar pengurusan pelancongan kita boleh pergi ke mana saja uh, as long kita ada uh, ilmu dan subjek sebab subjek yang uh, kalau kita lihat dalam syllabus tadi yang saya tunjuk tadi hmm. syllabus tidak hanya tertumpu kepada pelancongan dia tertumpu hmm. kepada accounting hmm. tertumpu kepada human resource business communication resource management tetap uh, apa yang kita boleh cakap uh, kita boleh menggalakkan pelajar kita untuk involve dalam event management dan kita juga boleh uh, dalam pensyarah. Hmm. Okay, macam saya uh, kami uh, saya ada uh, bachelor in tourism. Hmm. Okay, tetapi uh, kami juga boleh macam ada juga kawan-kawan uh, kami dalam pentadbiran kerajaan. Hmm. Okay, so maknanya as long as kita ada diploma atau kita boleh meluaskan kita punya ruang. Banyak cabang, ruang lagi. Uh, banyak cabang hmm. lagi. So jangan risau walaupun pandemik ni masih melanda kita tetapi hmm. uh, jangan risau bila tempat uh, bila COVID ni sudah berakhir uh, tempat di dalam Malaysia akan banyak peluang pekerjaan yang akan ditawarkan. Betul. Hmm. Sama-sama kita doakan hmm. agar pandemik ni segera pulih. Okay segera so untuk warga kita. KTXC yang berada di Maluri, Ceras, Kuala Lumpur Mungkin ramai yang tanya ni sebab sebelum ni bila tengok uh, Dapat surat ke apa ada untuk apa diploma pengusaha pelancongan Bila eh. tanya kat mana, kat Puchong, aduh macam mana nak masuk Kita dapat daftar sini. so sekarang ni Saya antara salah uh, seorang ni Dia antara <laughs> <dia adalah> salah <laughs> seorang ni nak masuk pelancongan tapi kat Puchong Macam mana ni kan, okay. so sekarang ni untuk okay. uh, uh. Uh, berita menarik untuk uh, pelajar yang masih was-was untuk mengikuti pengurusan pelancongan. Berita menariknya kami uh, sudah berada di Maluri. Uh, uh, dan so, uh, dan alamat alamat eh uh, blok ah uh, cuma blok dia uh, lainlah. Ah blok saya so uh, di Belaidan tapi kami cuma berada jumpa di ah boleh jumpa juga. Untuk untuk pengetahuan semua warga Cybernetics untuk kos dan uh, untuk program daripada Pucung Uh, akan berpindah dah berpindah ke sini tapi blok berlainan lain kita blok 154 dan uh, program yang baru 160 160 kosong uh, dan yes. saya ada baca kat sini miss dekat hmm, happy birthday miss mila birthday, birthday miss oh birthday saya semalam oh birthday oh, okay. okay. <laughs> <Happy from day, laughs> miss terima kasih, terima kasih panjang umur dan dimurahkan rezeki. Amin. Ramai-ramai, jom kita wish birthday Miss Lin. Ah, <laughs> <laughs> Walaupun dah lepas. Ya, yeah, so ada, ada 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 cakap ni, tak pindah pucung lah kan. Ah, memang tak pindah. Tak pindah <laughs> ah, pucung. Tak ada, kita ah. semua di Maluri. Yes. So kita semua dah jadi satu family sekarang. Satu Welcome. Family. Welcome to KTAC Maluri. Yes. Yes. So itu dia korang dah dengar daripada Miss Lin berkenaan pengurusan pelancongan. So kalau ada apa-apa pertanyaan lagi, Ataupun mungkin ada korang nak tahu lagi pasal pengurusan pelancongan Boleh bertanya je dengan Miss Lin Ataupun tanya student-student diploma pengurusan pelancongan Sebab kita sekarang dah satu family ah so, Semua dah ada kat sini Nanti mm -hmm. tak ada lah cakap ah Ini, ini pucung ni je Tak, kita dah semua kat kita sini Kita semua ah. santai je di sini hmm. Tak ada masalah So nampak Nampak best Nampak best Baca, nampak kita best. baca, nampak baca best. komen ni eh. uh. Seronok kita baca komen hari ni Seronok Komen, okey je <laughs> Cik Enti banyak abang kawasan. Wah. Okey okey okey. Tak apa kena kenalkan kita tak apa. Mana tahu kita berjumpa dengan okay, ramai betul <laughs> tak? Happy birthday. Uh. Ramai wish birthday miss. Oh, thank you, thank uh. you Miss Kata. Okey. Wow. Uh, sementara tu Amel, mm -hmm. kita mungkin kita boleh pergi ke info. Mungkin yeah. kita boleh ingatkan lagi sekali pasal info. Alright. Info, info daripada Department Academic Affairs. Okay. Dia ambil terangkan. Info yang hmm. pertama kepada semua, kad matriks yang baru, uh, sesi 2020-2021 boleh diambil apabila sesi pembelajaran uh, secara face-to-face -face dijalankan. Okay. Maksudnya bila sekalanya dah InsyaAllah uh, insya Allah pulih, dah boleh datang kolej, dah boleh belajar secara face-to-face, -face. -to -face. Hmm. okay, korang boleh datang dan ambil kad matriks yang baru. Okay? Hmm. So Info yang kedua, kalau korang nak check result exam untuk sesi Jun 2020-2021, iaitu semester lepas lah, mm -hmm. uh, korang boleh check dekat www.portal.cybernetics.edu.my bermula 2 November, mm -hmm. which is semalam. Uh -huh. uh, so, dah boleh check. And we'll mungkin check. tadi ada yang tanya pasal uh, result untuk DPL, pengurusan pelancongan. Uh, itu kita tunggu Miss. Miss kata dalam minggu ni memang akan keluar result. Alright, uh. tunggu ya. Yes. Okay, Amin. <laughs> okay, kita dah ada tetamu kita yang Aa, seterusnya Kita dok borak-borak info Sebenarnya dia dah, dah standby pun kat sini Dah standby, dah ready, Aa. dah cantik, dah, dah okay. ready sentuh. Kita perkenalkan ketua program untuk diploma in logistic management Puan Farah Selamat datang Puan Farah Assalamualaikum Apa khabar? Miss malu ke Miss? <laughs> ah. Cantik Miss kita rupanya mana mana cantik Tak apa ha. Miss kita, kita jadi satu keluarga so kita kelaut gelah. <laughs> <laughs> Kita kelaut gelah. Uh, so boleh tak, Miss kenal ke lagi? Kami uh, di, uh, kenalkan diri Miss dan kenalkan lecturer-lecturer yang mengajar subjek DLM ni. Selamat. Uh, uh, ada. Okay, minta maaf semua. Kita ada masalah teknikal. Walaupun Dengar. Dengar tak Anis? Dengar. Okey, malam ini dah <laughs> punya. Okey. Maaf tadi ada masalah teknikal okay. sikit. So kita teruskan. Uh, kita minta miss perkenalkan diri miss dan perkenalkan lecturer-lecturer yang mengajar subjek ah uh, program DLM ni. Ah okay. hmm. uh, selamat pagi. Assalamualaikum. Harap clear lah suara saya. Okey, uh, so uh, saya uh, adalah puan Farah, uh, puan Farah Sharina. So saya merupakan ah uh, KP baru untuk program Logistic Management. Uh, so pelantikan ni baru lagi Mungkin info saya mungkin tak sedetail lah uh, Tapi apa yang hmm. saya cuba Sampaikan uh, supaya uh, Yang uh, information, information yang lebih uh, Penting untuk uh, Pelajar logistik Okay Okay next slide. So next uh, Saya cerita sikit berkaitan dengan Program logistik di KTHC So program logistik di KTHC ni uh, Lebih kepada eh uh, maksudnya dia bukan saja tertumpu kepada teori tapi juga kita lebih memfokuskan kepada kemahiranlah skill dan juga bahagian operasi. So uh, student biasanya kita akan dedahkan mereka dengan uh, apa bila uh, bukan saja dalam kelas tapi pendedahan lebih kepada uh, uh, apa explore benda-benda lah baru dalam logistik, masuk industri, kita pergi visit contohnya, kita akan pergi ke Port Kelang, kita akan tengok sendiri situasi dan juga keadaan bagaimana bekerja di bahagian logistik. So untuk pemahaman yang lebih mendalam lah tentang operasi dan juga bagaimana bekerja di dalam industri logistik. So kalau nak, nak compare dengan kolej lain, saya rasa kolej kita lebih banyak Uh, tertumpu kepada uh, maksudnya kita lebih dedahkan lebih banyak lah uh, lebih detail bukan saja pada teori, hmm. okay? okay. Next. Kakak next. <laughs> next yang lebih penting adalah sebab uh, kita akan bermula semester pada minggu ini so kelas akan bermula pada esok 3 hari bulan November so saya uh, sharekan di sini timetable untuk semester 2 so untuk semester 2 Uh, mereka akan ambil uh, subjek untuk semester ni, uh, semester 2 mereka akan ambil subjek introductions to account. So hmm. kalau you tengok kat sini, subjek untuk program logistik mereka bukan saja tertumpu kepada subjek-subjek core hmm. tapi lebih kepada pendedahan dengan subjek-subjek lain yang mana ianya dapat memberi uh, student ni lebih banyak ilmu knowledge bukan saja dalam uh, apa uh, logistik semata-mata, tapi ada subjek-subjek lain lah. Ha, contohnya subjek dalam account uh, accounting ada juga dalam subjek berkaitan dengan uh, komunikasi. So komunikasi ni adalah benda yang penting lah macam business communication yang student semester 2 yang akan ambil nanti, uh, mereka akan lebih tertumpu dari segi uh, meningkatkan mereka punya soft skill Uh, dari segi komunikasi mereka lah. So dalam uh, bekerja di logistik walaupun mereka mungkin bekerja di bahagian port kelang operasi dan sebagainya tetapi komunikasi ni salah satu benda yang penting lah yang mana perlu ada dalam setiap pekerja dan skill kemahiran yang perlu ada especially untuk student-student KTSC memang sangat kita mementingkan dari segi kemahiran komunikasi sebab komunikasi ni uh, kalau you dapat cemerlang sekalipun, four sekalipun, kalau you ada problem in you punya komunikasi, you memang tak boleh susah you untuk you pergi jauh lah dalam uh, dalam dalam organisasi ataupun dalam apa uh, peluang pekerjaan sendiri pun agak kurang kalau you susah untuk berkomunikasi. That's why kalau you tengok subjek a uh, you punya program a uh, tourism sekalipun dia ada interpersonal communications uh, untuk uh, apa uh, program logistik pun kita ada business communication. So maksudnya pendedahan dalam uh, logistik ni lebih meluas lagi tidak hanya tertumpu dalam uh, subjek logistik. Okay, so sebenarnya uh, Schedule yang yang di-share dalam Screen ni, sebenarnya saya dah share dah Dalam grup, uh, sebenarnya kita dah ada grup pun Untuk program logistik untuk bagi Semester 2 dan 4, jadi so mereka yang Boleh refer lah dekat grup yang saya dah share Sebelum ni, uh, so boleh tengok Subjek-subjek yang mereka akan ambil untuk semester uh, Semester ni lah, maksudnya Bermula semester untuk minggu ini okay so next saya tengok untuk semester 4 pula so semester 4 basically banyak subjek mereka kelas mereka akan berkongsi ataupun mereka akan sama-sama sit together dengan dia punya junior lah. mungkin ada dalam dua subjek saja mereka tak akan duduk sama maksudnya kita nak mereka ni duduk sekali dalam satu berkongsi satu subjek classroom tu sama sebab ada lebih banyak komunikasi. So antara junior, senior, so uh, relationship tu lebih baik lah. Ha, so tak ada kita nak ada gap lah antara senior dengan junior. Hmm. Okay. So bila nak buat grouping untuk sebarang assignment ke projek ke So benda tu banyak membantulah dari segi nak develop you punya teamwork ha, Bukan saja di kalangan you punya apa Klik uh, you sendiri semester you Tapi uh, batch senior sekali So you boleh uh, banyak komunikasi Dengan orang yang lebih uh, apa, uh, Dengan you punya senior okay, Untuk subjek-subjek uh, semester 4 ni Mungkin okay, uh, yang membezakan Mungkin you akan ambil international uh, Business law uh, So business law ni adalah subjek dalam uh, Uh, logistik juga, saya tak nak bagi penekanan apa subjek-subjek core dalam uh, logistik ni sebab you tahu dah logistik, you akan belajar berkaitan dengan uh, logistik management and strategy, you akan belajar benda-benda yang memang core lah berkaitan dengan logistik. Tapi saya nak bagi tahu apa lagi subjek-subjek yang you akan belajar selain daripada subjek-subjek logistik iaitu you akan belajar berkaitan dengan Uh, business law, perundangan dalam perniagaan So mungkin dia like, macam eh kenapa nak kena belajar business law dalam uh, logistik Tapi itu adalah benda yang mana uh, knowledge you bukan saja tertumpu dalam uh, logistik Tetapi you sebenarnya ada banyak lagi benda yang you akan explore Dan knowledge you akan lebih banyak lagi Iaitu contohnya macam business law You akan lebih faham dan lebih, uh, lebih arif berkaitan dengan perundangan Uh, berkaitan dengan perniagaan. Perniagaan dan juga logistik ni memang tak dapat di uh, apa tak dapat dipisahkan. Di mana hmm. ada bisnes, di situlah juga ada logistik. So dalam menepati industri logistik ni you kena lebih faham lah. Uh, ada undang undangan undangan yang you perlu tahu dan kenapa ianya berkaitan dengan logistik. That's why you akan belajar subjek business law. Okay? So next Uh, dia tengok pula sejuk subjek untuk semester 2 antara yang akan belajar bersama dengan lecturer iaitu uh, introduction to accounting you akan belajar dengan Encik Sukairi. So Encik Sukairi ni adalah lecturer kita yang memang lama uh, lamalah paling senior yang mana dia adalah lecturer yang akan mengajar berkaitan account, matematik. So dia lah Encik Sukairi. Okey yang kedua business law iaitu saya sendiri. Nah, uh, saya akan mengajar untuk subjek pengurusan eh, sorry uh, pe apa, perundangan dalam perniagaan, business law and international business pun uh, saya juga akan mengajar international business ni adalah berkaitan dengan perniagaan antarabangsa so perniagaan antarabangsa ni adalah benda yang sama juga yang mana mesti uh, tak lari dalam, dalam industri logistik so especially international punya business so bila ada international business, logistik pun shipping is one of the core and initial things that you need to know lah, you kena tahu Okay, and juga you akan belajar principle of marketing berkaitan dengan pemasaran. So, ini adalah principle. So, you akan ada basic knowledge berkaitan dengan pemasaran bersama dengan Miss Lin. And juga logistic management and strategy adalah berkaitan dengan pengurusan logistik lah dan juga dari strategi and juga planning on the apa, pengurusan logistik sendiri dengan kita punya lecturer Encik Rafli. Dan juga uh, introduction to logistic operations, iaitu pengenalan ataupun pen, uh, pendahuluan kepada operasi di dalam uh, industri logistik bersama dengan Encik Rafli. Dan seterusnya, uh, subjek business communication iaitu saya sendiri, saya akan belajar uh, ajar berkaitan dengan komunikasi di dalam perniagaan. Okay? So untuk semester keempat, Okay, so semester keempat You akan belajar Business Law Sama juga dengan Semester dua You akan belajar Tentang IT Iaitu Applications of Information Technology Bersama dengan Miss Lin So uh, IT ni Maksudnya Walaupun you bekerja Di dalam uh, apa, uh, Logistik Bukan saja You kerja logistik You akan uh, You akan face uh, banyak benda-benda teknologi-teknologi yang baru. Mm -hmm. Okay, so teknologi ni penting. Sistem so most of the logistic industry they are using uh, advanced technology so sistem-sistem pun ada banyak-banyak sistem yang baru yang you perlu tahu bagaimana menggunakan sistem-sistem tersebut IT benda-benda basic dalam uh, IT lah so benda ni one of the knowledge yang kita terapkan juga kepada kita punya student supaya mereka lebih uh, bukan saja knowledge pengetahuan mereka dalam bidang logistik tapi ada banyak lagi iaitu IT Okay. Mm -hmm. Dan juga mereka akan belajar berkaitan dengan logistik management and strategy dengan Cik Rafli. Uh, introduction to logistic operation dengan Cik Rafli juga dan juga business combination dengan saya lah uh, Puan Farah. Uh, sebelum tu saya rasa ada kesilapan dekat sini iaitu subjek IT bukan hmm. Miss Lin, eh. <laughs> Mungkin saya typo kat situ. Uh, kita punya sorry kita punya IT akan diajar oleh kita punya lecturer ataupun juga kita punya counselor juga iaitu hmm. Encik Fendi. Ah uh, so Encik Fendi nanti saya rasa Miss Lin ada tunjuk kot uh, gam Muka gambar tadi kan hmm. Misslin uh, dia tunjuk yang uh, Encik Fendi. So Encik Fendi akan mengajar untuk uh, subjek IT. So next, uh, ni lecturer uh, punya contact details yang mana kalau you ada apa-apa masalah berkaitan dengan subjek, uh, jadual dan sebagainya uh, berkaitan dengan akademik, so you boleh uh, dapatkanlah nombor telefon yang tertera ni dengan email address yang tertera supaya memudahkan you lah untuk uh, sebarang uh, masalah you nak dapat information ke ataupun nak buat uh, assignment tak faham, nak nota notes dan sebagainya, you boleh refer dengan lecturer-lecturer yang berikut. Okay. Okey. Okay, so right. ah Miss dah terangkan semua berkaitan diploma logistik management. Mungkin memang ramai tak tahu lagi-lagi student yang dekat kolej KTI Maluri ni ramai Betul. tak tahu. Orang duk fikir, Aa. eh ada logistik. Logistik belajar apa? Okey, Miss dah terangkan. Okey, uh -huh. so soalan saya Miss. Uh -huh. Kami semua termasuk saya nak tahu apa peluang pekerjaan untuk logistik Aa, ni Miss. Okay. Ha. Ah. So untuk logistik macam uh, macam saya sebut tadi you ada belajar sebab kita logistik pengurusan logistik so management. Hmm. So bila berkaitan uh, bercakap dengan management ni you bukan tertumpu pada subjek logistik you tak belajar logistik semata-mata. You ada belajar apa uh, berkaitan dengan business law, hmm. you ada belajar account. So maksudnya peluang pekerjaan you adalah lebih luas lagi. Uh, bukan saja dekat bahagian operasi bekerja kat Port Klang ke, you hmm. bekerja dekat mana-mana company untuk bahagian penghantaran Logistik dan sebagainya Tapi you boleh masuk Di dalam bahagian pengurusan As uh, Sebagai accountant Tak ada masalah You nak jadi Sebagai uh, Apa uh, Apa You akan jadi Bahagian pengurusan Nak jadi HR pun boleh Sebab you ada Belajar human resource Sebenarnya uh, So you akan banyak Benda-benda uh, Dalam pengurusan Sesebuah organisasi itu You boleh masuk Tak ada masalah Sebab kita uh, Bukan saja Logistik biasa Kita belajar Pengurusan logistik itu sendiri okay so, maksudnya hmm. kalau ditanya kerja apa memang banyak kerja banyak so cabang. banyak cabang dia hmm. sebab you ada banyak knowledge dalam uh, dalam pelbagai bidang dalam you punya uh, diploma okey okay. okay. kalau uh, macam ni cakap tadi more kebanyakan berkaitan bisnes hmm. adakah sama kalau diploma pengusaha perniagaan dengan diploma logistik management tu sendiri Okay, kalau nak kata uh, diploma, kita ada diploma perniagaan. Uh, uh -huh. Diploma perniagaan, dia lebih kepada tertumpu banyak pada bisnes sahaja. Hmm. Uh, so, dia tak ada fokus pada logistik lah. Uh, so, dia takkan tahu uh, logistik tu buat apa, operasi tu, maksud secara detail tu tidak. Tapi okay. kalau logistik you akan belajar pengurusan dia ha. macam mana sesebuah operasi itu berjalan di dalam sesebuah organisasi uh, macam you tengok penghantaran barang bagaimana you proses dia apa sistem-sistem yang digunakan ada a few things yang mungkin you tak akan belajar dalam uh, program bisnes dan logistik pula mungkin ada benda-benda yang tak dia belajar dalam bahagian uh, logistik hmm. Okay, seperti mana saya tengok dekat komen sekarang ni Sefendi ada dekat dalam views kita ya Alamak Tengok <laughs> komen kita Oh, rupanya ada Sefendi uh, uh, di uh, tengah tengok live kita Okey, selamat datang juga Sefendi uh, Okay, last comment mungkin Okay, um, soalan terakhir uh, Apakah harapan Miss untuk student-student uh, logistik management? Okay, um, Harapan saya mungkin harapan untuk semua warga KTSC juga. Uh, saya berharap untuk pelajar-pelajar intik-intik semester 2 dan semester 4 dan mungkin akan datang nanti, uh, saya berharap mereka ini semua uh, apa maksudnya memberi komitmen dalam uh, pembelajaran supaya mereka tidak ketinggalan dalam pelajaran. Uh, dan juga saya berharap uh, kita punya pelajar-pelajar uh, ni akan akan masuk dalam pelbagai bidang bukan saja tertumpu pada satu bidang. Maksudnya dia uh, berani untuk mencabar diri untuk explore banyak lagi kejaya-kejaya hmm. bukan saja tertumpu pada program yang dia ambil lah. Okey, okay. so harapan saya semua warga uh, uh, lepasan-lepasan graduan KTSC akan berjaya lah dalam apa pun bidang yang mereka cuburi dan uh, all the best lah untuk mereka semua. InsyaAllah, okay. Amin. Okay. Terima kasih banyak-banyak uh, Puan Farah uh, banyak info yang dia bagi. So, Sekarang pun tadi. kita dah tahu, kita pun ada juga Sir Fendi dalam ni. Uh, okay. Hi, hi Sir, Sir hi, hi kat sir, kita. Sir. kita. Hi Sir, kita hi Sir, hi kat kamera, uh. hi Sir. Okay, so tadi kau dah <laughs> boleh dengar pasal logistik management mm -hmm. dan ramailah tanya, logistik ni ada ke? Belajar apa? Okay, mm -hmm. Miss dah terangkan logistik ni lebih Seronok. kurang macam Senang lebih ni. kurang macam bisnes. Cuma lebih detail. Kalau bisnes kita mau tu, dia macam benda tu dah sedia ada. Kita just akan uh, kembangkan lagi tapi Betul. ini daripada permulaan proses dia. Betul. Uh. Seitulah so logistic management. Yeah. Kalau nak belajar lagi, boleh belajar. Ah, uh, boleh belajar on course sana. tu. <laughs> so, uh, so kita ke info? Ke info eh? Kita ada info dari Berseri Cik Man, apakah uh. info tersebut? Okey, untuk info Berseri untuk korang sem uh, buat semakan yuran, korang boleh check dekat www.portal.cybernetics.edu.my ataupun pergi je Google then korang search search uh, cybernetic portals uh, and korang klik bahagian fees dan pembayaran. So saya dah pun jawab uh, nanti kalau ada yang tanya uh, Man mana nak check Man, Cik Man mana nak check. Okey saya dah bagi tahu. Okey boleh check dekat portal cybernetics, search je dekat Google. Uh, boleh check dekat situ ataupun korang boleh contact uh, if ada apa-apa masalah boleh je contact berseri. Mhm. Mm So lagi. Dan uh, um, saya nak remind pada semua pelajar KTAC um, bayaran yuran boleh dijelaskan seawal uh, sekarang awal sem uh, sehingga dua minggu sebelum final exam. So korang boleh bayar. Oh, nak tak sedap saya. Ha okey, seterusnya um, ada info lagi tak Cik Mai? Ada kalau nak kalau korang nak bayar yuran pengajian korang, korang kena bank in ke dalam akaun CIMB Bank College. Ha, uh, untuk nombor kulit sebab semalam pun ramai tanya apa nombor kulit, apa nombor uh, nombor account bank okey boleh contact nombor berseri KTC untuk sebarang pertanyaan Aha, okay. betul, apa betul. nombor dia ambil? nombor apa ber nombor berseri nombor berseri uh. yang ni eh nombor ber WhatsApp berseri ya yes, saya okey <laughs> kosong <t> <laughs> <laughs> jangan nak gerak <-gelakkan> saya saya <laughs> okey korang boleh WhatsApp berseri nombor 0392004139 saya ulang 0392004139 okey saya okey saya tak ulang ha <laughs> uh, itu je okay, saya, saya tak ulang. ulang saya cubit ah uh. okey So kita dah duk ulang-ulang-ulang Kita dah ada putih tamu seterusnya ha, yeah. Kecil Kecik molek comel orangnya. Comel orangnya okay, Kita jemput ketua program Diploma Kulineri Halal Assalamualaikum Puan Miss Shima Ya <laughs> <laughs> yeah, saya miss lagi Assalamualaikum warahmatullahi <laughs> wabarakatuh Sihat? Ah, okay Rasa macam ada muam sikit Alamak Okay, okay lah tak apa <laughs> Miss Abang-abang pun makan ubat Stay safe InsyaAllah insya, Allah, insya Allah. Okay. okay. Miss boleh kenalkan Diri Miss Juga kenalkan lecturer Yang mengajar kos Okay uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi Masih pagi Okey, uh, saya Nur Hashimah binti Hamzah Uh, masih cik lagi uh, okay. boleh panggil saya Mishima Okay okey alright so saya dari KAC uh, diploma in culinary halal practices saya ketua okay. program atau nama dalam bahasa Melayu dia diploma culinary halal lah okey sebab tu dipanggil DCH sebab culinary halal practices jadi confuse kami ah uh, confuse eh <laughs> okey so uh, untuk um, Sam ni uh, saya yang akan mengajar uh, tiga subjek Uh, dan juga dua lagi akan uh, ada lecture dari KTSC lah bahagian halal. Mm -hmm. Okay? Alright. Okay, so uh, saya bagi intro dulu uh, tentang uh, culinary halal practices ni. Kita orang mm -hmm. dah start since 2017. Okay. So uh, sampai sekarang kita ada tiga batch. Mm -hmm. First masuk Julai 2017, lepas tu Julai 2018 and latest is 2019 lah. Mm -hmm. Alright. Yang still dengan saya ada dua batch lagi. Mm -hmm. uh, Semalam bah, dah start dah Saya pun student yang dah masuk ke latihan industri lah hmm. Di camp tentera Sungai Besi Oh, hmm. Oh. Oh Alright yeah. Okay oh. Dia jadi tukang masak kat sana lah Okay Alright So untuk uh, diploma kelinian halal ni Kita ada 90 credits Untuk hmm. habiskan diploma lah 90 credits So kita ada 7 semesters Kita ada short and long semester lah Okay Alright uh, Seterusnya kita pergi outline dulu. Next. Kita akan ke outline of saya punya presentation ni. Eh. Kita ada senarai subjek untuk DCH 5. DCH 5 stands for semester berapa dia ada. Eh. Mm -hmm. DCH 5, lepas tu kita ada jadual waktu untuk DCH 5 dan pensyarah lah. Mm. Siapa yang akan mengajar. So, dalam antara slide tu saya akan selit-selitkan lah information yang patut saya masukkan. Alright. Okay? Alright, kita seterusnya. Next slide. Okay, untuk senarai subjek DCH 5 untuk semester ni kita ada lima. Okey, mm -hmm. yang tiga pertama tu saya akan ajar. Kita akan ada subjek Asiana Cuisine, ada Kitchen Layout and Design, mm -hmm. seterusnya ada F&B Service Skill atau Food and Beverage Service Skill, seterusnya mm -hmm. Halal Law and Regulation dan juga Fiq al Okey, untuk subjek Halal Law and Regulations ni, um, lecturer ni adalah Puan Rosa, Cik atau Puan Rosa. Eh. Mm -hmm. Yang yeah, semalam dia dah ke udara Ya oh, betul Okay so uh, seterusnya Fikat Tadhir ni Ustaz Ikhwan Okay saya takkan mengajar lah Sebab saya tak ada basic hmm. Ni kan saya Tak tahu apa saya akan cakap kan Tak apa kami pun okay. faham Alright So untuk subjek Asiana Cuisine ni um, Kita akan mendalami um, Macam mana kita nak menyediakan Masakan-masakan Oh, negara, negara, negara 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 di Asia. Okey? Hmm. Contohnya negara China, Japan, Vietnam, Thailand, Thailand Malaysia. Okey, contoh makanan ni. Okey, contoh makanan macam yang very famous dekat Thailand yang kita selalu makan. Ah hmm? uh, favorite uh, saya juga hmm. Tom Yam lah. Hey. Tom Yam kita ada Miang Kam, okey? Hmm. So kita akan sediakan daripada semua courses lah. Daripada appetizer kita ada main course dan juga kita akan sediakan dessert lah. Itu akan um, jadi salah satu assignment untuk dia orang. Hmm. Dia akan cari, Rogan bagi tahu saya dan kita orang akan prepare lah. Okey, hmm. untuk kelas uh, disebabkan COVID-19 ni, hmm. dia orang kata tertanya kita akan masak online ke macam <laughs> mana kan? Semua so, macam mana kita buat kelas online <laughs> tapi 8 masak 8. kan. So, kita akan uh, menjalankan um, kelas praktikal ni hmm. uh, selepas kita habis PKPB. lah. Bukan hmm. sekarang tapi uh, untuk kita start minggu ni kita akan start dalam teori kelas dulu, okey kita bagi subjek-subjek teori dulu kita habiskan teori baru kita akan masuk ke kelas praktikal. Alright? Okay. So untuk kitchen layout on design ni kita nak tahu uh, macam mana kita nak menyediakan atau kita nak prepare kita punya kitchen tu ataupun layout uh, susun atur di dalam kita punya dapur untuk mm -hmm. memudahkan kerja kita. Hmm. kerja kita supaya kita tak salah letak tempat hmm. dan tak memerlukan uh, ruang yang besar lah untuk menjimatkan kos. Pokok pangkalnya adalah kos sebenarnya. Dan masak hmm. kemas balik lah. Ya, masak <laughs> kemas Nak senang kemas, kemas ke mana. Ter. Ya, takkan kita letak sinki sebelah hmm. sebelah Katalah dapur kan. Kalau hmm. sinki di sebelah dapur, air pula kena kat dapur. Hmm. Ha, dia jadi kena pandai lah. Pandai untuk menyusun atur macam mana kita nak mengurangkan kos nanti. Okay? Okay, untuk F&B service skill ni, kita akan masuk kelas serving lah kita akan belajar apa peralatan yang kita akan gunakan untuk serve uh, customer kita ini front of the house lah maksudnya mm. yang korang nampak pakai smart smart waiter waitress tu mm. ini adalah dalam kelas FMB service skill okey okay. okay. cari cara ethics dan semua itulah kita akan masuk mm -hmm. untuk subjek FMB service skill okey untuk hal law and regulation and fit attire yang ni saya akan inform dalam WhatsApp group lah kita dah memang sedia ada WhatsApp group okey uh, hi pada student saya yang tengah tengok. Okey. Ada ha di CH3. Ada yang tanya Mishima ke tu? Oh, yalah. Berani <laughs> dia tak kena saya eh. Okey. Alright. Ah uh, dia orang akan ambil subjek nilah hmm. untuk semester ini. Alright. So, next. Right. Seterusnya. Okey, ini jadual waktu a uh, di CH5. Uh, kita akan memang full lah Selalunya budak cleaner ni dia akan full S Dari Isnin sampai Khamis So hmm. semua akan ada dengan saya Cuma hari Rabu saja Dengan Puan Rosa dan juga Ustaz Ikhwan So pada hari Isnin kita akan ada Subjek teori Asiana Cuisine Pada pagi Petangnya kitchen layout and design Hari Selasa kita ada FMB service skill Pagi dan seterusnya Asiana Cuisine Hari Rabu dengan Puan Rosa pagi halal law regulation dan petang dengan ustaz ikhwan uh, at tatihir dan hari Khamis dengan saya lagi kitchen layout and design lepas tu fmb service skill okey untuk yang bertanya subjek ni kita sebab kita kita ada credit hour credit hour kita ada empat credit hour tiga credit hour bermakna berapa jam kita akan jumpa seminggu sebab tu kita akan nampak repeat kat situ okey channel cuisine berapa kali dua hari dua hari dua hari semua okey alright Seterusnya Okey sebelum tu Miss ah, yeah. ah Ada soalan yang Sebab ini course ni pun kita Ramai yang baru tahu Okey ah, So ada yang bertanya soalan Apa beza diploma hotel catering Diploma halal ilasi management Dan diploma kulineri halal Okey ah, Apa beza eh Tiga ni Okey saya bagi lah secara generalnya Dalam fakulti hotel ni Kita akan ada satu fakulti hotel Bawah fakulti hotel tu Kita hmm. ada empat empat kos. Pertama adalah hotel management, kedua hmm. adalah food service management, ketiga adalah tourism management dan last sekali nama dia culinary arts. Oh Okey, okay. kenapa nama kos ni culinary halal practices? Dia adalah gabungan culinary di dapur dan juga halal industri. Hmm. So dia ada dua-dua uh, ilmu. Okey, bila dah habis belajar ni dia akan tahu part industri halal dan juga part hmm. culinary lah. So dia boleh pilih mana-mana cabang dia nak. It's dia nak masuk di dapur culinary hmm. ataupun dia nak masuk untuk jadi pegawai halal. Okey? Okey, okay? itu beza dia. Untuk a uh, culinary ni dia lebih menekankan kepada uh, kelas-kelas praktikal, hmm. subjek-subjek Praktikal Contoh saya boleh bagi Kita ada basic culinary skill Kita ada gap Manje ah. gap Manje tu cold kitchen okay. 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 Kita sediakan sandwich Kita sediakan burger Sayur Ya betul Itu semua salad tu Yang korang nampak dekat buffet hotel tu Cantik tu Ya itu adalah disediakan Di dapur cold kitchen Atau gap Manje Lepas tu kita hmm. ada basic pastry and baking Ni sama dalam DHC pun ada juga hmm. Kita ada Malaysian cuisine betul. Khas untuk negeri-negeri di Malaysia Kita akan tengok Okay pantai timur macam mana Johor macam mana Apa Beza dia. Lepas tu kita ada ASEAN Cuisine yang kita akan mm. belajar subjek semester ni dan juga restaurant operation. Mm. Yang paling mencabar adalah restaurant operation sebab awak kena serve dan juga awak kena masak. Di masa yang sama, serve guest yang betul-betul hidup datang ke awak punya restoran lah. Ya? Okay. Yeah? okay. Kami Alright. pernah jadi. Kami pernah jadi tetamu. Pernah? <laughs> okay. Okay. Alright. Okay. Ada apa-apa soalan lagi? Okay. okay. So boleh tak kita pergi slide ke okay. seterusnya? Okay Amir. Ha kita tengok kat sini ada Instagram. Ha. Itu Instagramis ke? Ya betul uh, ni. Okey. Sebenarnya saya uh, dah berkecimpung dalam bidang bisnes. Mm. Okey, saya habis saya punya diploma since 2012, saya sambung yeah. degree habis mm. 2014. Okay. So dalam masa saya sambung degree tu, saya nak duit lebih. So bila saya nak duit duit lebih, saya memang tak tahu pun saya boleh buat kek. Oh. Lepas tu bila hujung diploma tu, saya dipaksa oleh pensyarah saya untuk menyediakan kek kahwin. Mm. Okey, kek kahwin walaupun dia dummy je lah untuk mm. persembahan je lah Okey, so saya buat, lepas tu saya rasa macam, eh seronok lah pula kan mm. Dapat duit pula kan Ito So, ni. saya start lah, saya start ambil order Lepas tu, kalau nak follow saya, boleh follow oh. saya dekat Little Chef KL Oh, so ini IG business Ya, yeah, ini IG lah. business saya, oh. kalau nak follow, nak update Selalu student saya pun saya akan update dalam ni lah mm. Kalau ada kelas hey, ke Ya, yeah, okey, <laughs> boleh follow saya dekat IG Selalu mm. saya akan lebih aktif di IG lah daripada mm. FB eh Okey, nama saya Nur Hashimah binti Hamzah. Boleh panggil saya Shima. Shim. Hmm. Shima. Okey. So, email saya boleh... Kalau nak email lah. Selalu hmm. ni saya akan emailkan antara bahan-bahan... Uh, assignment. Uh, ah, yeah, ya, assignment. Ataupun diorang tak dapat kontak saya through hmm. Google Classroom. Mm -hmm. Okey, saya akan uh, adakan saya punya kelas di Google Classroom. So, mana tak boleh, boleh direct email saya ataupun WhatsApp saya personally. 019-9699-366. Uh, office hour, okey? Kalau malam-malam tu, hmm, kurang sikit lah. Hmm. Okey, okay, lambat sikit. So, Feel kalau nak time. tengok apa yang saya dah prepare, apa saya yang dah buat, selalu saya akan buat custom cake lah. Hmm. Custom cake, um, yang paling famous selalu orang akan order money cake lah kek duit yang tarik tu. Wow. Ah, ha, kek duit tarik wow. tu. Lapar <laughs> saya. Yeah. Lapar <laughs> Boleh. Ya boleh cari kat situ lah eh. Kalau nak tengok, nak cuci-cuci mata. Oh, yang tu pun ada kat dalam IG tu? Ada, ada. Silakan. Okay, jom ramai-ramai serbu. <laughs> Semata untuk tengok yang dia tarik. <laughs> sonok tu tengok. <laughs> okay. Uh, Awak dapat duit tu sonok. Ha. Okay. Alright. So, um, itu bagi... Uh, saya rasa ni je lah presentation oh, okay. saya. Uh, ada apa-apa soalan? Hasil saya boleh jawab lagi. Uh -uh. Kan tak ada kan? Tak ada. Tak ada. Lagi. Ah, sebab dah, dah, sedap sebab tengok betul -betul cukup tu. padat info kita dapat. <laughs> right. wow. Okay lepas ni. So kalau korang tengok tadi Dekat IG boleh follow IG uh, business. IG business Mishima. Nak order pun boleh. macam nak order. <laughs> okay. okay, terima kasih Miss Shima atas uh. Uh, penerangan. Dan uh, di lagi rumah satu. Okay lagi <laughs> satu. Kenapa typo? <daipo>? Saya macam <laughs> ni. Okay so uh, saya Uh, apa ni kita ingatkan balik tadi pasal mungkin ada yang tertanya kuliner halal ai dia lebih dia dah ada kan uh, halal ni dah ada kuliner halal ni apa pula okey mesima oh. dah terangkan tadi dan harap semua faham apa yang penerangan yang diberi dan itulah seber sedikit pasal kuliner halal uh, dan kita dapat tengok sebenarnya. hujung hidung eh, uh, <laughs> typo juga saya okey <laughs> Tak apa. Okey, kita dapat tengok hujung-hujung tadi nampak macam makin seronok bila ada kek tu ya. Kek tarik-tarik tu. Tak, orang sebelah saya ni seronok sebab keluar, uh, kek tarik-tarik tu tarik duit. Auto lapar. So, tak tahu kenapa. Duit je lapar. Macam Selalu tengok video je nak tengok depan-depan dia -depan tarik oh, Maksudnya nak betul-betul lah. Ha. ada sesiapa nak bagi Cik Man boleh lah kita tarik sama-sama lah ya. Ha. Ah, ya, sama-sama. Yang penting jom siapa-siapa yang belum follow IG Miss Little Miss Chef ni tadi. Little, Little Chef KL. Ah, Little Chef KL. So boleh follow. Alright. Little Chef KL. Jom hmm. follow. Kau tak kat nak follow? Mari kita support Bisnes Pesyarah kita ke program kita. Yes, okay. Ya. Yeah. Kita dah pun ada tetamu seterusnya. Amel. Hmm. Ah, kita Siapakah beliau? Okay, kita perkenalkan ketua program untuk diploma in cyber forensik iaitu Puan Rahayu ataupun lebih dikenali sebagai Puan Ayus. Ha, apa khabar Miss? Assalamualaikum. Hmm. Sihat Miss? <laughs> nampak ceria hari ni ya? Serba Miss pink. Miss nampak semangat. Miss makan Miss? Ah, ah, itu so, yang saya nak dengar. Sebab saya tanya saya tak makan lagi. <laughs> <laughs> uh, okay so inilah dia uh, ketua program untuk diploma Cyber, cyber forensi guys Haa, siapa ini ada ni sebenarnya untuk cyber forensi banyak soalan yang kita nak tahu Haa, kita banyak. nak tahu <laughs> so banyak soalan ni eh. Allah tak ada okay. apa bukan saya ni boleh tak miss kenalkan perkenalkan lagi diri miss dan kenalkan lecturer yang ada yang mengajar subjek okey okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okey hari ni turn saya untuk menerangkan tentang program di bawah saya itu program DCF atau Diploma in Cyber Forensics Okey, uh, kita terus pergi slide lah ya. Mm -hmm. Okey, eh apa sahaja slide tak bergerak? Okey. Okey, dengan saya, saya, nama saya penuh saya adalah Puan Rahayu Sa'ad. Okey, saya adalah ketua program DCF. Mm -hmm. Okey, uh, ni uh, tu dah tentang sikit diri saya. Okey, saya adalah produk UPM lah. Mm -hmm. Okey. Seterusnya uh, adalah Encik, kami ada dua orang sahaja dalam DCF. Saya dengan Encik Kamal Fahmi. Okey Cik Kamal Fahmi ni uh, uh, dia punya keunikan dia adalah dia adalah produk cybernet, uh, cybernetics. Okey dia uh, masa degree dia adalah diploma in cyber forensics lah. Okey kemudian dia sambung dia punya pengajian di UTM di dalam bachelor keselamatan komputer. Okey. Hmm. Uh, dan sekarang ni uh, beliau mengajar di start masuk ke kolej ni pada uh, bulan 4 2000, uh, tahun 2020. Maksudnya baru lagi dah ada join untuk kumpulan ni. Jadi kami ada dua orang sahaja. Okay. okay. Jadi jadi uh, student DCF memang tengok muka kita dua orang je lah. <laughs> okay. Okay. Tapi sekarang nak beritahu lah Encik, um, uh, Kamal Fahmi sekarang ni dia dalam cuti uh, cuti rehat sebab hmm. dia baru-baru uh, ni accident. Hmm. Okey tapi don't worry untuk belan, uh, kelas yang akan bermula esok Cik Kamal akan jalankan secara online so daripada rumah dia. Uh. Ya yeah, semoga Cik Kamal family cepat sembuh yeah. dan yeah. boleh Kamar kembali mean. ke ofis Okey next slide. Okey next slide. Okey. Kita pergi kepada okey sebelum uh, ada orang nak tahu lah apa itu cyber forensics. Okey cyber forensics ni dia berbeza daripada program yang lain. Okay, pertama perbezaan dia adalah dia uh, kelayakan nak masuk dia memerlukan matematik untuk kredit lah. Mm -hmm. Okay. Jadi cyber forensik ni sebenarnya satu bidang yang sangat besar dan satu bidang yang sekarang ni dia punya peluang pekerjaan dia sangat sangat tinggi mm -hmm. sama ada di dalam Malaysia ataupun di luar negara. Mm. Okay, kenapa sangat tinggi? Sebab kita tengok sekarang ni sejak COVID-19 ni melanda negara uh, Malaysia dan juga luar negara. Okey kita tengok Kebanyakan operasi, okay, sama ada urusan personal ataupun urusan-urusan perniagaan Lebih mudah dilakukan secara online hmm. Betul? Okay. Betul? Kamu pun tahu kan nak beli uh, uh, makanan, food panda, grab food Semua itu adalah online service yes. Sampailah kepada operasi perbankan Maksudnya hmm. kita nak transaksi duit Semuanya orang kata tak payah lagi berjalan keluar daripada rumah hmm. Jadi Apabila banyaknya uh, proses secara online berlaku bermaksud kita semua terdedah kepada satu keadaan yang dipanggil jenayah cyber. Betul. Uh, paling mudah jenayah cyber yang kamu rasa kamu tahu apa dia? Saya buat tanya. yang sekarang scammer scammer scammer. Scammer. Okey, scammer. Okey, scammer ni semua ada banyak tapi so, kita biasa dengar adalah Macau scam. Oh okey, kenapa nama betul makau scam? Okey, kenapa nama dia Macau sebab asal dia di jenayah itu mula dikreat, okey, dia beras, sasaran dia adalah uh, semua rakyat Cina yang berniaga di luar negara. Uh. Okey, jadi Macau masa tu adalah pusat di mana uh, banyak Cina dari luar yang berniaga. Jadi penipuan ni berlaku sebenarnya dia punya dia punya dia punya aims adalah orang Cina. Tapi apabila dia telah disebarkan jenayah ini keluar jadi sekarang ni sasaran dia bukan lagi orang Cina tetapi siapa-siapa sahaja yang tertipu. Yes, tertipu dan data dia boleh didapati secara online. That is Macau scam. Jadi kalau dunia sebenar kita ada jenayah, ragut, rompak, dadah dan sebagainya. Dan proses ni bila berlakunya jenayah dia mesti disiasat oleh mereka yang pakar dalam bidang forensik. forensik. Okay, kalau pembunuhan yang terlibat adalah pakar patologi. Dan untuk jenayah fizikal yang macam ragut, dadah sebagainya, mereka yang bertanggungjawab adalah science forensik. Sains forensik sebab dia punya uh, bahan bukti adalah bahan bukti bukan digital pisau darah dan sebagainya tetapi bagaimana pula dengan jenayah yang melibatkan seperti makau scam identity theft dan sebagainya jadi dia punya bahan bukti bukan lagi bahan yang uh, fizikal fizikal termasuk kita fizikal. boleh sentuh Ha, yes, boleh pegang. Jadi bahan dia seperti handphone, CCTV dan sebagainya. Jadi untuk jenayah cyber, mereka yang perlu melakukan proses analisis forensik adalah mereka yang bidang dalam cyber forensik. Jadi aa, orang kata pendapat yang mengatakan student DCF kena bedah mayat tu salah lah. Okay. <laughs> Sebab kami bukan dalam bidang sains forensik yang memerlukan kepakaran kimia, Biofizik Okay, budak, ah, uh, uh, student di adalah mereka yang uh, belajar sains komputer, tetapi uh, hal tuju sains komputer mereka adalah untuk membantu pihak perundangan untuk menyelesaikan sesuatu jenayah sama ada jenayah fizikal atau jenayah cyber. Hmm. Okey, boleh. Wow. Ha. Ah. So, no. ah, ha jadi saya bagi satu contoh ya, satu contoh a ah, a ah, ah, kes terbaru yang kat Terengganu tu apa terbaru ah. kes? Pembunuhan rakan sendiri, betul? Ah? Okey, kalau kamu tengok macam mana a ah, tertuduh boleh ditangkap adalah melalui CCTV a ah, burung walik. Oh. Ah jiran dia ada burung walik punya ah, ah. Ah, sarang. Ke okay, rumah dia ada CCTV dan CCTV itu merakamkan suspek melarikan diri menggunakan motosikal. Okey, bagaimana aa, polis boleh menganalisis CCTV tersebut? Okey, mm -hmm. jadi mereka yang aa, pakar dalam bidang cyber forensik inilah yang akan memproses CCTV tersebut. Sedangkan kes itu bukan kes cyber, eh, itu kes fizikal. Tetapi disebabkan bahan buktinya adalah digital. Jadi di situ kepakaran mereka dalam bidang cyber forensik ini diperlukan. Hmm. Uh -huh. okay, boleh. Okey. Menarik dan agak pening lah kalau belajar. Tapi the best. <laughs> <laughs> Okey. So, boleh tanya sudah ni lah setara mana uh, kesusahannya. Tapi tak susah actually. Okey. Betul. Kalau dah minus, sekali ni boleh. Okey, betul. Okey, kita uh, kita forward je lah ya. Saya teruskan kepada struktur kurikulum. Okey, struktur kurikulum ni sebenarnya sekali imbas je lah. Uh, sepatutnya semua pelajar DCF kena tahu, kena alert, kena ambil tahu setakat kamu ni semester berapa, apa subjek anda kena ambil. Okey, kenapa kena alert? Sebab dalam uh, uh, pengajian di kolej ni sebelum kamu pergi kepada latihan industri iaitu kalau uh, DCF semester yang ketujuh Semua pelajar kena pastikan semua subjek dari semester satu sehingga semester enam telah diambil dan lulus Apa itu lulus? C dan ke atas Kena tahu ya, kamu check portal every sem kena tahu subjek mana yang tak lulus, subjek mana yang lulus. Sebab sebelum pergi LI, contoh ni di semester ke-6, kita kena pastikan mana-mana subjek yang belum diambil, mungkin dia drop atau dia kena ambil semula disebabkan dia repeat, okay, gagal. Okay, mesti disetelkan dalam semester 6. Jadi setiap pelajar DCF saya minta sangat sebab saya rasa semua ada salinan ni nanti kalau tak ada saya post balik dalam grup kita. Okey, check semua subjek ni bandingkan dalam portal kamu. Ambil kertas stick. Okey, semuanya C dan ke atas. Okey. Kemudian barulah kita kalau ada masalah boleh inform balik semula dengan saya sebagai KP kamu atau tak sempat nak uh, message saya boleh message Encik Kamal okey sebab kita akan buat penawaran sebelum bermulanya LI okey LI paling dekat adalah sekarang ni kita ada DCF ada 3 sam sam 1 sam 2 dan sam 4 Okey, maksudnya sem 4 bulan November ni mereka akan berakhir bulan 3. Kemudian kita ada semester pendek bulan 3 sampai bulan 5 dan bulan 6 tahun 2021 semester 4 yang sekarang ni akan memulakan LI. Jadi saya nak ingatkan kepada semester 4 especially Okey, pastikan okey, result sem ni kamu tak keluar lagi sebab hari ni saya baru key in untuk subjek Sir Kamal. Jadi insya Allah 13 hari bulan November Result semua pelajar DCF yang masih hang lagi Sebab program lain dah tahu result, program DCF belum okay. Insya Allah 13 hari bulan akan keluar result Jadi check, pastikan semua result kamu telah lulus dengan baik okay. Boleh? Okey, ini jadual dia. Okey, ada SEM satu saya tak masuk. Ini DCF. Okey DCF kita ada DCF 2 2M tapi saya bagi sama je lebih kurang je. Okey kemudian ada semester 4 semua uh, jadual ni okey untuk student DCF saya telah upload di dalam grup WhatsApp official DCF 2020. Okey, cuma saya nak pasti saya minta sangat-sangat kepada semua pelajar DCF bermula daripada esok mulalah komitmen kamu sebagai pelajar. Hmm. Okay. Saya tahu kita semua ada masalah kewangan, kita ada masalah family kita sendiri Tetapi berdasarkan jadual yang telah ditetapkan Setiap hari 9 hingga 12, 2 hingga 5 Tapi sebenarnya tak sampai 5 pun okay. tak, aa, Jarang sampai 3 jam, selalunya 2 jam, 2 jam lebih Tolong bagi komitmen yang terbaik Okay. Saya tahu ada pelajar ECF yang jadi rider sanggup berhenti tepi jalan on class ada pelajar yang bekerja sanggup berhenti sekejap untuk on class saya ucapkan syabas okey apa juga masalah kita kena komitmen yang utama okey kita sekarang ni, kamu pun dah besar bukan kamu budak-budak kecil lagi seimbangkan okey keperluan personal dengan kelas kena seimbang okey saya tak boleh kata kamu kena berhenti kerja sebab kemungkinan kamu memerlukan duit Okay. Tapi saya nak ada komitmen yang sangat-sangat tinggi dari kamu bermula daripada semua SEM 1, SEM 2 sehingga last SEM 4. Okay. Hmm. Kalau ada masalah, datang uh, WhatsApp saya personal. Okay. Segala benda yang ada kat dunia ni boleh bincang. Yang tak boleh bincang ada bila kamu tak nak bincang dan saya beri makah yang tak boleh bincang. <laughs> okay. Boleh? Sesebuk macam mana pun kita kena bertanggungjawab Terhadap setiap yang kita lakukan Disiplik. No point untuk kita salahkan orang lain Boleh. Kamu ada masalah, ada alternatif lain Whatsapp je saya, kita akan bincang Saya tak nak kamu hilang lagi dalam kelas online Boleh? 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 Okey, dan kepada semester 5 Yang mungkin juga melayari uh, line ni Live ni, okay, saya mohon kamu Lengkapkan report report LI. Okey, ini adalah tugasan kamu yang terakhir sebelum kamu meninggalkan kolej ini. Okey, kamu dah habis banyak pengorbanan masa, tenaga, duit yang telah kamu lakukan. Jadi saya harap lakukan the best untuk report kamu. Okey, saya saya doakan kamu berjaya. Okey, kepada semua pelajar di CF, okey, saya harap Sem ni adalah lebih baik pada sem sebelumnya. Kita dah lalui tiga online class. Insya allah kita boleh lalui nya dengan lebih baik. Okey, kita sama-sama untuk bekerja keras untuk pastikan untuk semest, uh, especially semester 4 ini adalah antara semester akhir kamu sebelum pergi ke LI. Give your the best effort you can. Okey, kami pensyarah sentiasa membantu kamu. Apa juga masalah Kamu nak cerita dengan saya siang malam Saya tak pernah tutup Saya punya handphone siang dan malam hmm. Nak cerita personal matters ke Nak cerita duit ke Kalau ada solution kita akan bantu Okay, okay. Boleh okay. okay Seperti biasa medium pembelajaran kita adalah Google Classroom hmm. Okay Boleh Dan okay. Uh, okay Last sekali uh, DCF Uh, atas inisiatifnya sendiri kita ada satu IG okey yang dinamakan Cyber Underscore KTAC. Okey dia punya admin adalah pelajar-pelajar DCF. Okey. Admin dia dah bertukar lah sebab bila dia orang dah keluar ditukarkan dengan admin yang lain. Okey. Jadi siapa yang nak tengok apa aktiviti DCF, okey boleh melayari IG tersebut. Okey, ada apa, apa nak tanya? Okay. saya okay. jadi First, okay. soalan saya. Okey. Okay. okay. Ni ada certain orang yang bila pandang okey cyber forensik ah hacker lah ni. okay, So adakah memang betul-betul ke arah tu ataupun ada lagi yang lain ni? Okey, uh, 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 memanglah siap kalau saya pun saya akan cakap kalau saya forensik ni akan train jadi hackers ke tak. Okey, sebenarnya kita tengok dulu apa itu hackers ya. Hackers ni sebenarnya adalah mereka yang cuba masuk kepada mana-mana sistem hmm. sama ada secara sah atau tidak sah sebab Uh, mostly orang akan cakap hackers ni Adalah jenayah, yes jenayah Tetapi sebenarnya di luar negara Ada orang yang dibayar Supaya mereka hack kepada Sesuatu sistem organisasi hmm. Maksudnya mereka ni adalah tujuan Dia hack adalah nak menilai Sejauh mana tahap Uh, uh, kerapuhan keselamatan sesuatu sistem bagi suatu syarikat. Okey, jadi dalam DCF sebenarnya kita tak ajar you jadi hackers sebab hackers is jenayah. Yes. Betul. Macam jugaklah kita tak ajar you rompak rumah, kita tak ajar you bunuh orang. Betul? Uh, sebenarnya kita ajar you uh, supaya uh, apa yang kita ajar adalah kemahiran yang mana kita boleh Menyaingi atau melebihi Penjenayah cyber itu sendiri betul. Hmm. Kalau kita sendiri tak boleh melebihi teknologi yang dilakukan oleh penjenayah cyber, maksudnya mana mana kes jenayah cyber tidak akan dapat diselesaikan hmm. betul. Jadi dalam GCF kita cuba untuk dedahkan apa juga teknologi yang kita rasa dapat membantu pihak penguat kuasa atau pihak kehakiman dalam menyelesaikan sesuatu kes. Okay. Itu sahaja. Alright. Sebab ni saya jadi hackers ni, you all pun jadi hackers nah, betul? betul? Jadi uh, suka dengan mengadap <laughs> komputer, suka tengok coding dan you boleh hack Betul Betul. betul. Okay, Okey, seterusnya soalan saya Okay, ini banyak yang saya dengar Peluang pekerjaan untuk cyber forensik ni hanya tertumpu kepada polis saja. Adakah benar atau sebaliknya? Okay macam ni ya bila kita cakap cyber Forensik forensik dia bermaksud kita membantu pihak menyiasat dalam bidang kes-kes yang kes-kes ke betul hmm. bila kes sebenarnya memang orang akan refer kepada polis tapi sebenarnya kes ni bukan sahaja kes cybercrime uh, uh, cyber crime ni dia boleh berlaku dalam keadaan satu jenayah hmm. satu collar putih Hmm. Ha. Kalau putih ni adalah kes-kes seperti uh, apa ni kes-kes pemasuhan dokumen, rasuah okay, dan sebagainya. Jadi mana-mana organisasi seperti SPRM, LHDN, Kasta Immigration yang melakukan penguatkuasaan di situlah adanya jabatan yang memerlukan kepakaran dalam cyber forensik. Dan uh, diingat ya, bila kita mengambil DCF ni bermaksud kita akan belajar uh, asas uh, dan kedalaman sikit dalam bidang sains komputer Dan diselitkan dengan kemahiran menyiasat okay? Jadi sebenarnya student DCF ni saya nak maklumkan dia orang ada dua kepakaran Satu sains komputer, satu forensik jadi bila mereka bekerja Seandainya tiada peluang di bidang Cyber Forensik, mereka ada peluang di bidang Science Computer Betul. Dua dalam satu hmm. Ah, ha, Jadi that's why student DCF Bila mereka pergi latihan industri Mereka boleh pergi dua bidang Sama ada organisasi yang memang ada Kepakaran dalam bidang Forensik Cyber Forensik Atau mana-mana company yang Menawarkan IT Jadi kalau kita tengok sebenarnya 100% semua organisasi di Malaysia ni melaksanakan IT dalam dia punya operasi aa, pengurusan syarikat mereka. Hmm. Jadi that's why aa, bukan saya nak bangga kan saya kata insya-Allah lah setakat ini mostly kita punya student memang ada kerja di luar. Hmm. Okey. Dia contoh dia Encik Kamal tadi lah. Hmm. Betul. Dia asalnya student di di sini dan akhirnya berakhir menyumbang balik bakti dia sebagai pensyarah di sini. Masa dia saya betul kamu ya, eh, masa dia masuk sini dia kita offer dia dia tak habis lagi latihan praktikal. Hmm. Kenapa kita offer dia sebab bila kita iklankan pensyarah cyber Forensik sangat-sangat sukar nak cari orang yang memohon. Hmm. Maksudnya mereka dah ada jawatan mereka kat luar. Jadi uh, agak sukar nak cari. Okey that's why saya uh, di sini juga semohon kepada pelajar di CF. Okey jadikan diploma ni sebagai batu loncatan kamu untuk mara ke peringkat ijazah. Okay, tak nak sambung dalam bidang cyber forensics okay Okay, kamu boleh sambung apa-apa, cuma niatkan dalam hati, tetapkan tekad bahawa satu hari nanti uh, apa tu saya juga berupaya untuk mencapai satu gulung ijazah. Betul. Betul. Insya. Saya harap semua yang dalam ni pun juga akan Insya. berjaya one day. Amin. Amin. Kita okay. kita dah dengar. Okay, terima kasih banyak-banyak. Sama. Terima kasih ya eh. jemput saya. Sama. atas info dan um, betul padat. Betul padat. Oh. Baru kita tahu sebenarnya cyber forensik ni luas sebenarnya kan. Hmm. Yang paling best? Apa tadi? Apa banyak benda best tadi? <laughs> <laughs> banyak benda best tadi. Best uh. sebab apa kita belajar dalam bidang cyber dia tu bidang uh. uh, jenayah cyber Dan janganlah uh. okey sebab jangan tadi... terlibat dengan Macau scam. Okay, jangan hack <laughs> Biarpun korang belajar benda tu Jangan korang Ambil kesempatan Atas diri sendiri lah. Kita gunakan buat Kalau benda tu korang dah belajar Gunakan dia. kelebihan tu dengan betul Bukannya Kerja nak hack je uh, So Amel Ya yes, am. saya Sebelum tu boleh uh, Saya terangkan dulu mm -hmm. uh, Info Berkenaan Alright di ah, diploma pula <laughs> lah. di, DSA di Department Student Affairs. Okay so right. sini ada maklumat yang baru saya dapat. Mm -hmm. Untuk makluman korang, pihak kolej benarkan untuk pelajar yang duduk di penginapan mm -hmm. untuk stay dan online di penginapan. Right. Tetapi, tetapi eh, korang kena daftar dulu dengan korang kena daftar dengan DSA supaya kami tahu yang korang ada kat sini. So kita boleh pantau student mana yang stay kat sini. So, siapa yang nak online kat sini, korang bolehlah gunakan facilities college ni. Uh, college? College. <laughs> <laughs> Sorry lah. Facilities Saya tak di college. Boleh okay. datang SL, ha. boleh datang ha. library. Ha, buka semua tu. Uh, hmm. Dengan syarat, patuhi SOP. Yang penting first kali datang sini, scan QR code dulu. Yeah, okay, dan, check suhu kat bawah. Um, dan patuhi Alright. SOP yang ditetapkan. pakai yeah. pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan jaga jarak fizikal antara individu. Ah uh, ya, so betul. kalau siapa yang datang sini boleh gunakan fasiliti yang ada, ada tetapi mesti dalam mode online. Betul. So sebarang masalah dan pertanyaan boleh hubungi nombor DSA iaitu 03 92005741. Ah uh, ataupun boleh je WhatsApp terus nombor tu. Betul. Okey Amel, kita Alright. dah pun ada tetamu seterusnya. Ah. Okay, kita jemput uh, ketua program diploma syariah Ustaz Mahfuzan. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana? Walaikumussalam. Kifalah? Alhamdulillah Zat. Ustaz. Kaifa lukah? Oh uh, ya. Yeah. Ha Ustaz. Ya. Yeah. First saya nak tanya okey ini saya saya tak adalah tahu sangatlah tapi hmm. nak tahu apa tu syariah sebenarnya Ustaz? Yang lebih uh. lebih detail lagi. Apa itu syariah uh. eh? Yeah. Okey. Ha. Huh? Detail. Lebih detail Lebih detail kena masuk kelas saya lah Alamak Tuk Tukar program Boleh? Jangan tukar program <laughs> Saja gurau Okey uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh uh, Terima kasih kepada Siapa nama ni lupa dah? Cik Man dan Amel Cik Man dan? Amel Amel, okey Baik, Cik Man dan Amel Terima kasih diucapkan atas Ustaz. jemputan uh, Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lah Terutamanya berkenaan dengan program diploma syariah Okey baik, sebelum pergi kepada pengenalan program Jadi soalan daripada cik Man tadi berkenaan dengan apa dia syariah Okey, baik uh, Secara umumnya lah uh, Saya beritahu bahawasanya uh, Diploma syariah ni merupakan satu diploma yang khusus untuk pelajar-pelajar yang uh, muslim Uh -huh. Yang mana uh, syariah ni kita boleh katakan sebahagian daripada Perkara penting dalam agama Islam tu sendiri uh -huh. uh, Kalau boleh bagi sedikit masa saya boleh terangkan Bahawasanya dalam Islam ni ada tiga perkara yang paling penting lah Pertamanya akidah, keduanya syariah, keempatnya eh Yang ketiganya, pertama apa ni akidah, kedua syariah, ketiga akhlak Okay dan kenapa dia ambil syariah? Kenapa tak ada diploma akidah? Tak kenapa tak ada diploma akhlak? Sebab bila kata kita belajar syariah, dia merangkumi semua. Ha, dia merangkumi semua dan kebanyakannya subjek yang diajar dalam diploma syariah ni semuanya berkaitan dengan fiqh ataupun fik. Dan satu benda yang saya nak terangkan pada pagi ni Uh, satu benda yang mungkin kadang-kadang menjadi kita boleh katakan fobia kot pada pelajar ni bila dengar syariah semua takut bahasa Arab. Eh. Kan? Semua <laughs> uh, semua takut bahasa Arab. Bila bila contoh kalau orang tanya assalamualaikum kaifa haluka jami'an, sahabat kif al anta al'an. Jadi semua ta oh, God. takut jawab. Kan? Takut jawab. Kadang-kadang bila sebut ana jadi anta, anta jadi ana. Padahal An Ana tu adalah saya Entah tu, en tu en -tang en -tang adalah tu kamu Kalau salah jawab dia kata apa Entah nak pergi mana Ana nak tanya dia kata begitu Maknanya terbalik lah Jadi jangan risau Kerana dalam subjek diploma syariahnya Semuanya pensyarah di kalangan orang Malaysia Dan juga adalah dua orang pensyarah kita Yang kita import khas daripada Indonesia Tetapi semuanya berbahasa Malaysia lah Tak ada uh -huh. Tak ada Pak Arab kat sini lah. Alam, boleh tak Ustaz? Ah. Kenalkan lecturer tu. Kita okay, nak tahu. baik boleh. Tak ada masalah. Baik. Uh, jadi untuk uh, slide yang pertama, uh, yang handsome bergaya ni oh. Sayalah lah. Oh. gambar, <laughs> ha, dia gambar, dia gambar ni pun orang uh, kata tu kita apa ni kita ambil secara sendiri sebenarnya. Oh, uh. okay. oh tak ada studio eh? Ah, tak ada studio. Oh. Yang penting nampak segak. Alhamdulillah, terima kasih. Uh, tak, ada, tak ada pula saya nak bagi seinggit ke dua inggit, sorry. Eh, gaji saya dah habis hari ini. <laughs> Okey, baik. Uh, saya dulu merupakan pelajar uh, Bachelor in Islamic Studies dalam bidang syariah di Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan saya juga pemegang diploma Pentadbiran Kehakiman dan Guaman Islam di UKM. Dan sebelum saya berhenti juga, saya sebenarnya pernah bekerja sebagai pembantu peguam syariah lah di salah sebuah uh, firma guaman syariah di Wangsa Maju. Sambil lebih kurang dalam masa 3 bulan And then saya resign sebab dapat tawaran belajar uh, Dapat tawaran sambung belajar secara beasiswa hmm. Jadi saya tak lepaskan peluang Terpaksa saya kata tu uh, Memanglah orang kata ni Siapa yang ambil bachelor syariah Siapa yang ambil diploma syariah ni hmm. Antara kerja yang diidami adalah peguam syariah lah. hmm. Itu memang dan kebanyakannya pelajar yang masuk kat sini pun Mak ayah semua tanya uh, Masuk sini boleh keluar diploma Boleh terus jadi lawyer syari'i ke? Saya kata diploma syari'i adalah step pertama hmm. uh, Nak jadi lawyer syari'i Kena ambil degree pula Kena ambil ijazah Jadi disebabkan universiti yang tempat saya belajar tu Menawarkan beasiswa 100% hmm. Dan dengan syarat secara full time Jadi saya resign lah Saya resign Dan pula saya habis belajar Uh, jadinya uh, pengalaman saya yang bekerja dalam tempoh lebih kurang 3 hingga 5 bulanlah sebagai pembantu bank syariah itu hmm. saya kongsikan kepada pelajar. Hmm. Uh, walaupun mungkin saya uh, uh, ee rezeki itu Allah dah susun. Hmm. Rezeki rezeki saya di sini dan saya juga alhamdulillah orang kata tu berkongsi pengalaman saya menjadi uh, pembantu bank syariah ketika waktu dulu dan untuk pengetahuan ada dah alumni uh, diploma syariah di 790 yang habis degree Dan dah jadi peguam syariah oh, Dah ada dah pun ha, maknanya dah ada firm sendiri pun dah ada ha, Jadi itu antara perkara yang boleh katakan Membanggakan lah Walaupun uh, kita tak dah, tak jadi secara full time Anak murid kita jadi itu kira okay, Macam satu nikmat lah Yang kita boleh berikan kan? Yaitu, uh, Jadi untuk pelajar di perumahan Saya rasa yang ada dalam ni uh, Sebab sekarang ni di perumahan Ada semua tempat, yang sekarang ni ada. Jadi uh, saya harap pelajar pelajar nombor saya ni tolong save. Saya rasa nombor ni dah banyak kali saya bagi. Uh -huh. Kalau ada lagi pelajar yang masih lagi tanya nombor telefon saya, ha siaplah saya cari mereka sendiri. <laughs> Okey. Okey baik. Untuk pensyarah Diploma Syariah. Okey baik. Okey. Inilah antara barisan kita boleh katakan ustaz lah uh, Ustazah tak ada. Ha uh, jadi orang um, kata tu ustazah dulu ada. Ha, tetapi orang kata Bula. tu biasanya lah ha, Ustazah-ustazah ni kalau Kalau ada berkahwin ni kalau suami pindah ikut sekali lah ha, Katakan ikut cakap suami kan ha, Jadi ha, inilah antara kita boleh sebut dalam Dalam ilmu syariah kita boleh sebut asatizah As lah Iaitu pengajar ataupun penyihara dalam diploma syariah Pertama Ustaz Ikhwan bin Muhammad Rosdi Ni antara kita boleh katakan sini, ustaz yang paling senior lah kat sini hmm. Dah rasanya dah ber, memang paling lama lah beliau merupakan uh, graduan daripada Universiti Yarmouk di Jordan. Hmm. Okey, uh, di Yarmouk Jordan. <coughs> dan juga uh, antara dan Ustaz Ikhwan juga belajarlah dia, dia dengan apa ni kata ulama-ulama yang pernah ada di Jordanlah. Hmm. Jordan ni antara tempat yang paling ramai juga pelajar Malaysia yang sambung belajar. Okey. Hmm. Yang kedua kita ada Ustaz Ali Akbar bin Sultan Saidi. Uh, so inilah antara pensyarah yang berasal daripada Indonesia hmm. uh, Yang uh, menjadi pensyarah di sini Ustaz Ali Akbar merupakan graduan daripada Universiti Abu Nur Syiria hmm. uh, Kita tahu kan Syiria sekarang ni ada konflik hmm. uh, Jadinya siapa yang masuk diploma syariah Kalau masuk kelas Ustaz Ali confirm lah ustaz Ali selalu kongsi bagaimana pengalaman dia belajar di Syria zaman dulu mm. yang penuh dengan ilmu yang penuh dengan universiti dengan keadaan sekarang yang kita boleh nampak peperangan konflik dan sebagainya. Jadi kita doakanlah uh, konflik mm. di Syria ni selesai ah. uh, supaya sebab untuk lah saya kongsi Syria ni antara uh, bumi yang ramai ulama-ulama uh, kontemporari. Mm. Makanya, ulama -kontemporari maksudnya ulama kontemporari maksudnya ulama-ulama yang masih ada sampai sekarang. Mm. Dan kalau untuk Tuan-tuan kamu semua macam kitab, kitab bahasa Arab tu kebanyakannya semua terbitan daripada Syria. Hmm. Jadi ketika konflik tu berlaku, kedai-kedai uh, buku kena bom, kilang-kilang okay. penerbitan, percetakan buku musnah. Jadi orang um, kata tu bekalan buku pada waktu konflik Syria tu terputus. Okay. Sebab Syria ni antara pusat pengeluaran buku Islam dunia yang paling besar. Hmm. Uh, Sampaikan saya pernah dengar kata mana-mana student yang sama dekat Syria terutamanya orang Malaysia dan juga orang Nusantara sebab orang-orang Arab ni dia, dia kalau dengar daripada Malaysia, Brunei, Indonesia dia rasa macam seronok orang datang tempat tempat dia. Sampaikan dia bagi voucher percuma untuk beli buku pada Pesta Buku Antarabangsa di Syria. Hmm. Uh, untung sangatlah. Okey. Ha, itu Ustaz Ali, pengalaman di di sana. Yang ketiga Ustaz Mukhlis bin Muhammad Yunus. Ya. Ustaz Mukhlis juga asal dari Indonesia, ya. mengajar di sini. Okey, Ustaz Mukhlis ni pula daripada uh, kalau bidang pengajian Islam, kalau sebut Universiti Al-Azhar Mesir semua orang kenal. Ya. Maka Ustaz Mukhlis adalah graduan daripada wow. Universiti Al-Azhar di Mesir. Wow. Nah, jadi ustaz-ustaz di sini saya seorang je lah belajar dekat UKM. Ah, ha, yang lain semua belajar kat luar negara. Yes, saya ha. Malaysian, yeah, <laughs> kan? <laughs> okay, uh, jadinya uh, untuk yang lain pula, boleh saya teruskan uh, berkenaan dengan jadual kelas. Okay, hmm. uh, macam saya sebutkan tadi di samping uh, kita ni Diploma Syariah, uh, kita uh, lebih kepada subjek-subjek uh, yang berkaitan dengan fiq ataupun fekah Fekah ni hukum lah. Macam sekarang ni uh, banyak bila mana COVID-19 ni datang Ialah kita doakan dia pergi Walaupun kita katakan selagi mana tak jumpa vaksin Selagi itulah hmm. benda ni akan berlaku Macam contoh hukum sekarang ni banyak orang duduk bincang Hukum semayang, hmm. saf tak dapat hmm, kan? Jadi fekah lah menyelesaikan masalah tersebut hmm. Fekah lah ha, Sebab tu fekah ni dia dalam syariah sangat-sangat penting Macam contoh berkaitan lagi dengan uh, isu uh, banyak sebenarnya bab fekah ni dia dia satu ilmu yang uh, berjalan dengan masa. Ah uh, macam contoh saya ambil contoh ketika mana waktu dululah sebelum-sebelum zaman-zaman uh, kata tu zaman-zaman moden dulu orang takut nak derma organ. Takut. Nah sebab dia kata kalau nanti derma organ dekat hari kiamat bangun dalam keadaan anggota tak ada yang kita derma. Uh, sedangkan dari segi fiqah ada orang kata tu maslahah. Maslahah ni kita boleh sebut sebagai uh, kelonggaran yang kita nak tengok kemudahan pada masa depan. Mm -hmm. Macam orang contoh uh, yang derma buah pinggang kan. Orang derma buah pinggang, kita ni so, uh, kita ni menyelamatkan nyawa orang, orang lain. Betul. Jadi dari segi Islam maqasid ni adalah perkara penting. Nyawa tu antara yang paling utama. Mm -hmm. Malahan dapat pahala sekalipun. Betul. Dan Islam juga letak syarat derma organ pun bagi orang dan er, mana derma organ yang tidak membahayakan manusia pada waktu hidup. Contoh, mana boleh derma jantung waktu hidup? Tak boleh. Derma otak waktu hidup? Tak boleh. Otak ni CPU manusia, betul? <laughs> nah, kan? Ha, ah, dan ini kalau anda kata derma organ macam sekarang ni yang yang Ustaz tahulah Kalau siapa yang nak jadi deklarasi sebagai penerima organ pun hmm. Kena ada borang dia hmm. Kena ada sign dia Persetujuan daripada ahli waris Bila mana dah meninggal dunia Barulah dia adakan prosedur dan sebagainya hmm. Jadi Dan uh, Dalam subjek DS ni lah Singkatan syariah ni hmm. Kita akan ajar Dan kita akan kaitkan isu-isu semasa hmm. nah, Sebab uh, Dia berkaitan dengan perkara-perkara yang lain lah sebab tu macam contoh di S1 Kalau ada pelajar Diploma Syariah S1 Kita akan belajar basic ha, Kita ada Akidah Islam Kita ada Ulum Quran dan sebagainya Naik S3-4 Naik S3-4 dengan Kita lebih kepada Fekah ha, Macam saya, saya banyak mengajar subjek kontemporari Islam Contoh berkaitan dengan uh, Mahkamah Syariah Isu-isu Mahkamah Syariah Kan Aa, macam contoh berkaitan dan juga saya akan masukkan uh, antara tugasan-tugasan assignment yang saya akan masukkan saya minta pelajar-pelajar cari kes-kes VIP yang pernah naik ke mahkamah Hmm. Contohlah Saya tak nak sebut lah Kan ha, KKVVIP faham lah Kadang-kadang pelajar ni Dia lebih melodi Daripada kita <laughs> Kan ha, Kes Nilofa lah Piuris lah Kan macam-macam Ah ha, kan. Sebab chairman eh baru tu. Eh hey, crash kena lefa ke? <tik> <Tak. tik> Okey. Jadinya a uh, syarat awalnya begitulah. Dia lebih kepada sajuk-sajik hukum dan sebagainya. Dan untuk pengetahuan juga kepada semua pelajar yang ada dekat live di sini, uh, kami juga daripada eh uh, Fakulti Syariah akan mengajar subjek titas, tamadun Islam dan uh, tamadun Islam di Malaysia ha yang, yang perlu pelajar kena ambil bagi yang muslim bagi non muslim uh, kena ambil etika dan moral hmm. nah jadi sebabnya juga dia ada kaitan dengan tamadun Islam dan sebagainya lah nak pula pelajar pesara-pesara kita yang tiga orang nanti itu pernah belajar di tempat adanya tamadun tu pernah berlaku hmm. ha maknanya dia orang boleh bagi tahu secara view secara apa secara view yang betul mungkin sebelum ni kita tengok jejak rasul hmm. Kan kita tengok TV Al Hijrah dan sebagainya kita tengok Madan pergi Bosnia dan sebagainya. Jadi Ustaz Ustaz di sini dah pernah pergi sana. Ha, malahan dia boleh ceritakan dekat dan sebenarnya bagaimana. Okey. Ha, boleh saya teruskan? Boleh boleh, boleh boleh boleh. Boleh, boleh. eh. Ha, ni saya rasa pelajar pun dah tahu berkenaan dengan kalender akademik Jadi saya pesan kepada pelajar, -pelajar di Permah terutamanya semesta empat Sempat-sempat ni rasa ni Ustaz rasa dah senior dah eh? Ha. Dah tahu dah bila waktu kuliahnya Dan untuk pengetahuan kita pun belajar secara online pada semester kali ni Jadi pun saya minta lah pelajar-pelajar yang lain Yang anda kata ada Ustaz yang akan mengajar kamu titas Dan semester kali ni juga kita akan mengajar komuniti service Jadi Ustaz harapkan tolong bagi kerjasama InsyaAllah Ustaz-Ustaz sini baik-baik belaka Ha, yeah. jangan yeah. takut, jangan risau eh, <laughs> Kami tak ada <laughs> tak ada makan orang yeah ha, kalau kalau kata nak bab belanja makan jumpalah Ustaz Ikhwan. Ha, semua kena Ustaz Ikhwan ni memang sangat dikenali dengan, dengan pemurah hatinya Ustaz uh. Ikhwan lah eh. <laughs> <tu>. Lapar eh. <laughs> Okey. So uh, bagi semua pelajar ni klinik Akademik jadi uh, simpan Pastikan kamu tahu bila waktu kuliah kamu, bila waktu study week kamu Gunakan masa yang ada Saya faham kondisi sekarang ni secara online Ada yang bekerja, pengalaman saya pun kadang-kadang ada student Tengah bawa grab Tengah bawa grab, letak earphone, dengan kelas oh. Kita pun faham pelajar-pelajar dari segi orang kata tu, uh, Nak hidup dalam keadaan yang COVID-19 ni memang tough, susah Bahagikan masa dengan baik Ha, macam saya sini pun yalah zaman saya bela belajar pun saya pun bekerja. Ah ha, saya pernah jadi waiter restoran dan sebagainya. Jadi kita pun faham kita pernah jadi sebagai pelajar. Tetapi bahagikan masa dengan baik. Ha, supaya jangan orang kata tu benda yang paling penting kita kena buat ter Terabai eh. Ada masalah jumpa. Eh, ha? mesej WhatsApp nak kata tak tak rasa tak ready nak jumpa dekat kolej, rasa nak jumpa kat luar. Mesej tak ada masalah. Eh? Ha, setakat ni ustaz-ustaz semua santai relax, tak ada masalah ha, kita boleh jumpa okey so ustaz ya. soalan saya silakan apa beza undang-undang konvensional -undang dan undang-undang syariah okey uh. undang-undang konvensional dan undang-undang syariah okey baik bila sebut konvensional dia lebih tepat kita guna sivil mm okey sivil dan syariah okey ni nak kena masuk lecture lah, boleh okay, ha, boleh. ha? <laughs> ni patutnya subjek sempak ni ha saja sem 3 pelajar-pelajar sem 4 ambil dah saya lepas Okey, kita tahu bahawasanya kita di Malaysia ni ada tiga badan yang paling utamalah eksekutif, legislatif dan judisiari. Bila sebut perundangan dia masuk dalam judisiari perundangan. Okey. Jadi perundangan dalam di Malaysia ni kita ada dua badan kehakiman. Satunya mahkamah sivil, yang kedua mahkamah syariah. Dulu zaman British sekali. Hmm. Dulu zaman British tu sekali. Tetapi uh, pada era 1950-an dipecahkan dan nama mahkamah syariah dulu mahkamah Qadi Kalau kita dengar istilah Qadi, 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 Qadi ni kan Kita kata Qadi ni Kata, kata tukang nikah je hmm. Betul tak? Tersebut Tuan Qadi, tukang nikah hmm. Macam malam tadi cerita Piramdi Seniman Wujan Lapuk Alam. Kan? <laughs> ha, jomlah jumpa Tuan Qadi Nanti Tuan kadi tidur, betul? Haa kan? Dalam syariah Qadi ni maksud dia besar Dia bukan sekadar akad nikah je Maksud Qadi ni hakim Hmm ialah mengutuskan siapa yang berhak ke atas satu apa satu macam kisah saya nak pada zaman saya Omar pernah berlaku ada orang ni claim tu anak dia mm -hmm. dia kata ini anak aku dia kata aku nak anak aku sedangkan mak dia ni dia ada mak dia ada ibu jadi dua-dua perempuan ni bawa pergi jumpa Sina Omar mm -hmm. Sina Omar kata siapa ibu yang sebenar aku ibu yang sebenar dia kata tak tak aku ibu sebenar bertelagah Sina Omar buat apa Okey baik kalau bertelagah Aku arahkan bayi ini kerat dua. Belah dua Dia kata hmm. Jadi yang perempuan seorang ni kata Aku setuju dia kata Yang seorang ni kata Aku tak setuju Ini i, i, anak ni hak aku Dia kata Jadinya Sayyidina Omar putuskan Ibu yang tak setuju Anak dia dekat Itu anak dia Sebab secara logiknya Ibu Nyamuk Gigit anak pun Tepuk Betul tak? Bangun Bangun pagilah nah, Sebab tu saya pedang pada Cik Man Kalau kahwin Eh, kalau suami kalau bini suruh tukar pin pasal nak pukul 3 pagi jangan kamu kata, "Oh, kamu tukarlah. Bangun tukar." Eh, baru boleh jadi purist. Oh. Ah. Ah, okay, ha, ah. itu, itu mahkamah dia punya. Mungkin, kawan -kawan. <laughs> kan? Ah, jadinya, baik, Mahkamah Sivil, Mahkamah Syariah, perbezaannya dari segi bidang kuasa lah. Betul. Okay, Kalau adalah perlembagaan persekutuan, iaitu satu undang-undang uh, ibu Malaysia, okey. Yeah. Perlambang persekutuan ni bahawasanya undang-undang syariah berada di senarai kedua jadual ke-9. Maksudnya, mahkamah syariah hanyanya berkuat kuasa kepada orang Islam di setiap negeri sahaja. Dalam kes-kes tertentu sahaja. Ha, macam contoh, macam uh, Puan Ayuh sebutkan tadi. Kes yang apa ni rakan baik bunuh sahabat di Tenggano pada semalam kan. Ha, jadi, walaupun uh, kita boleh sebut dalam istilahnya OKT orang kena tuduh itu adalah orang muslim tetapi dia akan dibicarakan di mahkamah sivil sebab kes bunuh di Malaysia dibicarakan di mahkamah sivil jadi kalau mahkamah syariah ni dia ada bidang-bidang kuasa dia contohlah ustaz ambil contoh macam kes ajaran sesat oh. nabi palsu ke ataupun ada orang bawa ajaran sesat macam contoh sekarang ni isu yang paling besar ajaran milah milah abraham Mila Abraham ni antara uh, jalan sesat yang tengah dibicarakan sekarang. Jadi itu semua dia akan syariah sebab dia berkaitan dengan institusi agama. Hmm. Uh, itulah secara secara overall kita boleh sebut. Ayah. Ada ada uh, ada undang-undang yang orang Islam buat di mahkamah sivil, ada orang Islam buat dibicarakan di mahkamah syariah. Hmm. Uh, tetapi dia lebih uh, berkaitan dengan macam nikah kahwin, cerai semua dia mahkamah syariahlah. Ha, jadi pelajar-pelajar di permasyariah akan lebih lanjut tahu untuk uh, subjek ni pada semester yang ketiga. Oh. Ha. Kalau pelajar luar macam dulu kita waktu sebelum Covid ni, kita pernah buat dulu bengkel undang-undang syarak. Ada pelajar-pelajar yang bukan di permasyariah pun join. Kadang-kadang soalan pasal cerai, nak menikah, macam mana. Contohlah perempuan, kalau contoh ayah dah meninggal, siapa wali saya. Ha, kan? Jadi benda-benda macam tu ialah zaman uh, Covid ni kita tak boleh nak buat program besar. Hmm. Jadi ada tu kata, anda kata contohlah ada pelajar-pelajar lain nak tanya pasal hukum hakam pun boleh mesej kami semua tak ada masalah. Sama. Ha, kan? Nak jadi macam mana, nak jadi suami yang misali, hmm. boleh, tak ada masalah, <laughs> kan? <laughs> Insya-Allah. Ada lagi soalan? Okay a um, soalan terakhir saya. Ah, boleh silakan. Okay, kata-kata uh, uh, terakhir untuk uh, hari ini untuk sin ustaz. Mm -hmm. Kepada student-student syariah. Eh uh, syariah. Okay, baik. Kata-kata akhir eh macam nak minta ni je. <laughs> <laughs> tak adalah. Okay, baik. kata-kata uh, akhir ustaz untuk pelajar diploma syariah uh, untuk yang paling utamalah. Eh uh, kita boleh sebut sebagai Uh, ikhlaskan hati uh, niat belajar kita pada hari ini di mana uh, dan uh, apa yang kadang-kadang boleh ustaz nak kongsikan bahawasanya uh, dari segi uh, kita sebagai pelajar diploma syariah ni uh, habis belajar ni uh, kita jangan sampai uh, habis takat money kita ada okay? uh, ada diploma kita rasa cukup Anda kata uh, kamu ada kemampuan nak sambung di peringkat di, uh, degree silakan sambung dan Ustaz sangat galakkanlah. Okey, sebab kalau dari segi saya nak kongsi sikit uh, antara alumni-alumni pelajar kita yang sambung belajarlah. Uh -huh. Kita boleh katakan kalau universiti tempatan ni biasa. Uh -huh. Di UKM ada USIM ada dan saya nak kongsi ada tiga orang pelajar syariah uh -huh. yang sekarang ni sedang melanjutkan pelajaran eh, yang yang sudah melanjutkan pelajaran di luar negara. Kita ada dua orang pelajar kita yang baru habis tamat daripada universiti daripada institut agama Islam Ar-Raniri Aceh Indonesia. Hmm. okey universiti Islam Nusantara Aceh di Indonesia. Kita ada juga seorang pelajar yang sedang melanjutkan pelajaran di Universiti Al-Azhar Mesir. Hmm. Dan kita juga pernah ada pelajar yang um, apa ni dia ambil macam third party punya tempat belajar hmm. dan akan ke UK tak lama lagi. Hmm. Uh, untuk ambil law lah uh, ke, ke UK tak lama lagi akan ambil law Itu dari segi belajar Dari segi kerjaya uh, Saya nak pesan kepada pelajar-pelajar dan syariah uh, Ramai orang tanya, um, ramai orang peranggapan bahasanya Bila sambung syariah ni Ustaz Ustazah hmm. Tidak semestinya hmm. Sebab alumni yang diploma syariah ni Pelbagai bidang kerja yang ada Contohnya saya ambil contoh uh, Muhammad Fakhrudin. dia ni dulu antara pelajar syariah yang agak, uh, yang amat berjaya lah dan sekarang ni se uh, sebagai pegawai ko agama tentera Rejimen mm. Asklam Rejimen uh, uh, Asklam jelah mm. kagat ya yeah, maknanya uh, dalam bidang ketenteraan dia ada kagat ko agama tentera uh, so dia sebagai pegawai ko agama tentera di uh, ke, apa di ATM Angkatan Tentera Malaysia dan kita juga ada pegawai baka baka adalah bahagian keluarga dan kaunseling PDRM Bukit Aman hanya dari segi kaunseling penyelesaian keluarga dan sebagainya. Yang lain-lain adalah yang kerja di di perbankan, kerja di mahkamah syariah. Macam saya sebutkan tadi, hmm. setakat ni alhamdulillah ada ada empat orang eh, empat orang pelajar diploma syariah yang berjaya bergelar sebagai peguam syar'i secara bertauliah. Nah, hmm. ha, jadi maknanya bidang kerja syariah ni sangat luas. Jadi pesan hmm. saya kepada pelajar untuk akhir bahawasanya Ambil peluang ada ini untuk belajar secara Tekun dan jangan kita ambil keadaan sekarang ni untuk cari alasan dan sebagainya. Yang penting kamu belajar, habiskan dan ambillah ilmu-ilmu yang ada di luar sana untuk jadi lebih terbaik. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, so okay. kita dah dengar daripada Ustaz Mahfuz berkenaan yeah. syariah. Termotivasi saya di situ. <laughs> ah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz Mahfuz. Okay, sama-sama. info yang sangat padat tadi. Kita pun, dia bercerita tadi, kita pun dah masuk atas betul. dalam cerita dia. betul. Kita dah dia. masuk. Dalam yeah. cerita ustaz. Ha. Best. lah sebenarnya. Seronok sebenarnya. Tapi mm tak tahu. Okay, lah. nah, ah tak tahu uh, bukan. Bukan oh, bukan sebab, sebab tu. Sebab selatrik sebab case apa ustaz tadi sebut? Ah uh, case Nilofa tu. Eh tidak. Ini yang dia macam alamak eh, uh, tu Tak macam tu Iman ah, Dia ramai kat sini oh, Yang nanya crush tak je bukan. Tak boleh cuma diam lah Si Iman je ah. nampak obvious lah ah, Tak macam dia, dia Dia bukan diam Sebab ni Lofa tak ada apa dia, dia, dia nak fikir ke Iman ada hasrat Untuk menjadi PU Oh wow ah. <laughs> ah. Tak dia sebenarnya Tadi dia ada fokus lah Fokus <laughs> ah, Tengah fokus Dengan cerita kan Sebab rasa macam Termotivasi Terinspirasi lah Betul Saya pun rasa Dengan Saya pun rasa uh, Seronok so, sebenarnya Bila dengar macam Eh, seronoknya kita, hmm. kita pun rasa macam Kita pun nak ada experience Macam tu, oh. tu juga sebenarnya hmm, Dengan yeah. kita punya senior-senior Yang dah hmm, lanjutkan pelajaran uh, ke mana-mana mana. Dan betul, ada betul. yang dah berjaya pun Jadi peguam dan Ha, bagaimana So rasa Seronoklah bila dengar cerita Ustaz tadi uh -uh, Betul Okay Alright Okay, kita um, Kita dah boleh sambung sambungkan Mel Kita pun tak tahu <laughs> Okay, kita Uh, dah ada tetamu kita dah siap sedia. Okay, so siapakah? Uh, so siapakah? Okay, inilah tetamu kita yang terakhir untuk yang hari ini. Yang terakhir ni. untuk hari ini dan hmm. ha uh, yang terakhir untuk hari Mesra Pelajar hmm. kita untuk tahun 2020. Dan hari yang terakhir. ya. Uh, so yeah, um, so, sekejap. Saya nak goreng, ya. Uh, Saya uh, nak goreng pisang, ya. Nak goreng pisang. Okay. Ada okay. goreng pisang? Takde <laughs> Naik. <laughs> <laughs> uh, so, kita akan bersama dengan ket Ketua program yang terakhir mm -hmm. Dan harapnya semua dapat Berikan perhatian sebab inilah yang terakhir eh. ha, Lepas ni Kita pergi ke next semester Okay so kita bersama dengan <laughs> Ketua program Diploma perakaunan dan perbankan Islam iaitu <laughs> Miss Nolly Apa khabar ah, Miss? Dah, dah, oh dah ah, okay <laughs> uh, Okay assalamualaikum Waalaikumsalam um, Cik Man dengan siapa tadi? Amil kan. Okey, terima saya. kasih sebab jemput saya hari ini. Sama-sama. Okey, so, sama. okay, uh, so uh, saya kenalkan diri saya dululah okay, ya. Boleh, uh, seperti mana yang ada di dalam slide ataupun yang seperti yang Cik Man dah beritahu tadi, saya Miss Noli. Okey, uh, saya special sikit sebab saya ni ketua program untuk dua program iaitu hmm. Islamic banking diploma perbankan Islam dengan perakaunan DPK kat sini kita panggil sebagai DPK lah. Jadi uh, untuk hari ni saya pun tak tahu saya nak kena cerita pasal apa ni? Islamic banking ke pasal perakaunan okay, ni? Okey mana-mana pun boleh. Mana -mana boleh Dua-dua ya. pun boleh. Uh, Okey. Uh, so uh, terlebih dahulu um, saya nak uh, saya nak bagi tahu mengenai lebih-lebih mengenai diploma perbankan Islam pun itu sebenarnya bukan saya punya bidang lah tapi saya boleh bagi tahu sedikit uh, Sebanyak lah mengenai uh, DPI iaitu diploma yang uh, perbankan Islam. Mm -hmm. Jadi diploma perbankan Islam ni adalah salah satu diploma yang ada di cybernetics yang mana untuk uh, kelayakan masuk di uh, DPI ni adalah uh, mendapat sekurang-kurangnya 3 kredit dan lulus dalam Matematik Okey, kalau untuk perakaunan pula, nak masuk di diploma perakaunan, uh, you all kena dapat 3 kredit dan salah satu kredit tu mestilah matematik ya. Hmm. Macam yang kita tahu, perakaunan tu banyak melibatkan uh, calculation pengiraan. So there is one Uh, MQA menetapkan untuk masuk diploma perakaunan semestilah mendapat sekurang-kurangnya kredit dalam matematik. Okey. Alright, uh, untuk Islamic Banking, okey Islamic Banking sekarang ni uh, kita ada pelajar semester 4 iaitu seramai 13 orang. Uh, so hi untuk siapa-siapa yang live yang tengok saya punya live hari ini mm -hmm. yang Islamic Banking Welcome back untuk semester November which is your last semester for this um, For your uh, pengajian lah jadi semester depan you all akan pergi LI So semester ni please belajar betul-betul sebab uh, this is your last semester untuk you belajar dengan you punya lecturer Okay. Uh, macam yang ada slide yang dah ada di dalam you all punya apa tu uh, You all punya screen tu Okay. Kat sini kelihatan saya bachelor in accountancy Okay. Kerana saya adalah daripada perakaunan hmm. Jadi kalau untuk perakaunan ni ramai orang takut no. Kan um, In fact bila orang tanya kenapa dia ambil uh, diploma aviation Contohnya kenapa dia kena ambil juga account Padahal dia tak nak belajar account Kenapa hmm. agak-agaknya dalam like, aviation pun ada accountancy. Ha, apa? Okey. Okay. Oh, Sebab so, belajar management. Sebab so, belajar management. Yes, oh. kena hmm. ada account. So kalau ada kalau perkataan account tu apa yang you rasa mengenai account tu? Duit. Kewangan. Duit. Yes, correct. Betul. Ambil account tak? Tak ambil eh. Tak ambil oh, rugi tak ambil. Ugi, tak ambil. <laughs> <laughs> dah. Yes, okay, Perakaunan adalah mengenai duit. Kita mengira mengira apa? Mengira duit. Ya. Yeah? So bila kita mengira duit Seronok tak kira duit? Ui, seronok, seronok. lah kan ha, Duit orang pun seronok Apalagi kalau duit sendiri ha. So uh, sama juga macam Islamic Banking Okay saya relate dengan Islamic Banking Islamic Banking dia adalah um, Perbankan ya? Perbankan Islam Bila perbankan Islam ni Dia ada lima kategori yang mana Pelajar-pelajar uh, ataupun you all kena tahulah Iaitu salah satunya adalah Islamic Accounting okay. Islamic Accounting adalah berkaitan dengan pengiraan juga tapi pengiraan yang dalam bentuk uh, dalam uh, di dalam konteks Islamic banking itu sendiri which is ada zakat and so on lah. Jadi ini adalah pensyarah iaitu pensyarah program uh, DPI iaitu Encik Azim hari ini dia tak ada dengan kita. So Encik Azim ni ah, dia orang terer sebab oh. dia ada degree ah, sorry dia ada master dalam Islamic economic ah, sendiri. Ialah. Yes. Encik yes. se Azim yang semalam orang tanya mana Su Azim. Ah, se oh ramai orang yang tanya. orang peminat dia? Ah. Oh alhamdulillah Miss, Azim minat dengan Azim. <laughs> <guluh> <guluh> betul ke Su Azim ini yeah, saya tengoklah dia. Ha. Dia dah dapat doktor ya ke? ke saya salah dengar. Uh, saya tak pasti yang tu eh. tanya oh. dia sendirilah. Uh. Jadi nanti next time kita boleh min, uh, minta Cik Azim datanglah pula. Masya oh, um, allah itu lagi seronok tu. untuk uh, terangkan sikit mengenai ah uh, <laughs> e banking. Okey, uh, Encik Azim dia adalah um, ah bagi Islamic Banking yang mana hmm. kalau student-student yang uh, existing student-student yang dah ada ni Memang dia orang kenal lah yang Cik Azim ni Sebab nah, uh, Cik Azim sampai tiga subjek satu semester dia mengajar Jadi um, ini contact number Cik Azim boleh whatsapp dia uh, Dia pun available je tu oh. <laughs> <laughs> Tak adalah maksudnya boleh tanya apa-apa nak tanya mengenai Islamic Banking bertanya tanya dia selain daripada tanya saya sendirilah Ah, jangan risau dia baik hatinya hmm. Ya Baik betul. Macam, ah, macam saya lah Saya pun baik hati ah, juga baik. Ah. baik Miss baik dan manis ah, Ya yeah, ah. betul Okey Asyik baik tak belajar dengan saya hari ni Sebenarnya Okey So uh, Itu adalah mengenai saya dan uh, Encik Azim lah Jadi uh, Untuk uh, Program Islamic Banking ni Program Islamic Banking Uh, yang mana program ni sudah lama dia ada di Cybernetic Jadi macam saya cakap tadi Antara area-area yang you all kena tahu sewaktu belajar Islam Banking Yang pertama adalah muamalat mm -hmm. okay, Islamic Finance, Islamic Economy um, Dan uh, Admin lah Jadi sebab tu subjek-subjek yang ada di dalam Islamic Banking ni Banyak juga subjek yang berkaitan dengan Uh, management. Okey, hmm. ni adalah untuk semester 4 sebenarnya DPI semester 4. Hmm. Jadual yang akan datang itu jadual bulan November. Hmm. Jangan risau untuk student-student yang existing student, student saya yang semester 4 sekarang. Uh, jadual ni saya akan bagi juga di dalam group kita. Hmm. Tapi you just take note sahajalah apa yang you kena tahu, apa subjek-subjek yang you kena ambil pada semester yang sekarang yang November. Jadi financial analysis macam saya yang ajar, macam saya cakap tadi saya daripada accounting so saya memang akan ajar subjek financial analysis dan Cik Azim yang tadi tu yang handsome tadi dan daripada hmm. Ustaz-ustaz uh, daripada Ustaz macam Ustaz Mahfuz tadi hmm. dan Ustaz ini sebab kita dengan DS DPI dengan DS ni sebenarnya dia macam adik-beradik juga ya dia ada kaitan juga uh, which is um, namun dia pun islamic yang macam syariah tadi pun dia pun islamic studies so this one is islamic banking alright okay uh, jadi um, uh, saya sebenarnya uh, ada apa-apa soalan uh, ada sebenarnya okay untuk ini berkenaan peluang pekerjaan lah okay untuk untuk, untuk program tengok, apa tu uh, kedua-duanya okay. Kalau kita tengok okay perakaunan Hmm. kewangan Perbankan pun bank pun uh, Mesti orang akan Orang lah akan hmm. cakap pasal hmm. Okay kewangan juga Adakah memang Peluang pekerjaan tu lebih pada syarikat kewangan Atau ada lagi Okay untuk perakaunan akaunan Saya cakap mm. pasal akaunan lah dulu ya Untuk perakaunan, akaunan hmm. Okay sebenarnya bidang kita ni luas ya hmm. Contohnya perakaunan akaunan ni uh, Okay selain daripada you masuk syarikat Selain daripada you menjadi auditor Menjadi hmm. accountant Menjadi orang yang buat tax you juga boleh bekerja di bank ya selain daripada itu um, kalau untuk um, peringkat diploma biasanya kita tak panggil dia sebagai accountant kita tak panggil juga sebagai auditor tapi kita panggil sebagai pembantu uh, accountant hmm. ataupun pembantu auditor jadi untuk menjadi accountant untuk menjadi auditor you kena mendapat uh, professional certificate iaitu CJA um, professional. Hmm. Okey sijil professional ni kalau yang orang biasa dengar adalah ACCA ya. Hmm. ACCA tu adalah sijil professional yang mana biasa orang ambil lah which is untuk melayakkan you untuk menjadi um, apa menjadi accountant yang mana dekat kalau you nak buat company sendiri pun boleh you nak buat company sendiri pun boleh. Hmm tapi kalau you tak ada ACCA contohnya you minat taxation you boleh ambil CJ untuk taxation sahaja ataupun kalau you tak minat untuk taxation you boleh juga menjadi auditor ya hmm. ataupun you boleh juga untuk menjadi uh, management accounting punya accountant ya hmm. okey which is kita panggil itu sebagai SIMA ya Okey, kalau untuk Islamic banking, mm. okey, kalau Islamic banking, okey, nama kat belakang pun banking. Selain daripada banking, you juga boleh masuk dalam institusi-institusi kewangan yang lain. Seperti institusi kewangan yang ada kat Malaysia ni contohnya seperti apa? Maybank. Okay. Maybank tu banking. Institusi kewangan contohnya oh. seperti um, JWSB, PKS, okey, tabung haji, tabung haji is not a bank ya, hmm. tabung haji dan institusi keuangan lain macam PMB, pembangunan hmm. nasional Berhad so, so jangan limitkan walaupun nama dia adalah banking, tapi sebenarnya institusi keuangan tu banyak, cuma nya, uh, you boleh masuk dalam bidang-bidang yang mana melibatkan keuangan, ya, hmm. keuangan ni banyak, ya, hmm. dalam company mesti akan ada bahagian kewangan. Betul tak? Kan selain daripada HR, selain daripada operation, kita juga ada kewangan. Jadi kewangan ni orang-orang yang grad daripada accounting lah yang akan bekerja. Biasanya macam tu lah. So jangan risau, peluang pekerjaan memang sangat luas bagi sama ada daripada Islamic Banking ataupun perakaunan, memang bidang pekerjaan kita sangat luas which is um bukan sahaja kalau accounting bukan sahaja boleh buat untuk mengira sebab kita juga uh, you all juga kat sini kita akan cover juga subjek-subjek management. so selain daripada mengira kalau tak minat mengira ada juga orang ambil accounting tapi dia tak minat mengira percaya tak <laughs> ada <laughs> ha, ada yang ambil accounting tapi dia tak minat mengira so tapi dia suka menjadi auditor pun boleh juga hmm, ya mana ha. macam mana dia tak tahu hmm, taklah kita uh, kalau mengira untuk perakaunan kita bukan mengira yang macam admit kamu pernah ambil admit tak, oh, tak. Uh, ataupun okay. kamu ambil yang matematik yang masa SPM kan hmm, okay. Matematik masa SPM dia ada kelu, ada apa, apa ya, graf hmm. semua ha. tu kan So no no kita accounting tambah tolak darab dan bahagi saja hmm. Kuasa dua pun tak ada hmm. Alhamdulillah Kalau dalam okay, kalkulator you all tu tak ada kuasa-kuasa dua. Ha, Betul betul. Ni betul saya tak? makin nervous nak masuk kelas Miss ni. Ayah. Kamu ambil accounting ke? Saya ambil. Saya di HC. Tapi Miss akan ajar saya. Oh main. yes. Uh, yes yes yes. Ah ya yes. uh, yeah, biasanya student yang, um, yang akan ambil di um, college kita yang akan ambil perakaunan biasanya daripada yang ada management kat belakang lah. Hmm. Uh, macam di HC, uh, Aviation, di PSM, di PP dan senior-senior kamu pun ramai yang belajar dengan saya uh, hmm. Saya baik kan? Akil. Ha? Akhir saya baik kan? Ha. Makin. Okey, so uh, untuk yang terakhir mungkin ada kata-kata untuk semua pelajar. Okey, uh, untuk uh, student, saya uh, just ya ini just untuk general lah ya yang mendengar saya punya live ni hari ni. Bukan sahaja untuk uh, student DPI saja, cuma saya nak nasihatkan mengenai uh, bila kita bila cuba untuk berhubung dengan pesara-pesara sebab you pun tahu you akan um, memulai kelas kamu bermula pada esok. Jadi um, macam mana etika untuk kita menghubungi pesara kita? Pesara yang mana yang dia tak kenal apa lagi you? Macam mana you nak hubungi Islam, dia? Nama, hmm. dan tujuan untuk ni kan. kan? Ah yes, yeah. sebenarnya yang penting yang penting adalah nama, okey. Ah, ah, program daripada mana dan bagi tahu terus. Kamu ah, nak tanya apa ataupun apa urusannya. Okey, sebenarnya kenapa? Kalau kadang-kadang ada student yang mana dia suka bagi salam saja, lepas tu dia tak bagi tahu kenapa. Kadang-kadang um Uh, ada pesyarah yang mana dia akan terlepas pandang kalau bagi salam sahaja uh, jadi itu yang saya nak nasihatkan uh, ada yang terlepas pandang ada yang memang buat yang yang memang yang bagus tu kan cuma hmm. ni ada yang terlepas pandang yang dia lupa dia nak bagi tahu apa lama-lama dia pun lupa dia dah whatsapp kepada pesyarah tu macam mana ya jadi um, hormati kaum punya um, jadi ini kelas sebenarnya ni kelas online Okey, macam kamu tahu sekarang kita ada kelas online So, kelas online sebenarnya um, banyak memberi kelebihan juga kepada diri sendiri Memang ada yang rasa macam sukar sangat dapat mm -hmm. untuk kelas online Tambah-tambah berkaitan dengan subjek calculation Macam subjek perekaunan, macam yang saya ajar ni Memang ramai student yang tak faham Okey, so sebenarnya selain daripada kelemahan mm -hmm. Ada juga kelebihan dia Apa kelebihan-kelebihan kalau you belajar di rumah? Yang pertama, you akan jimat banyak duit kan. Ha sebab kat rumah you tak perlu fikir untuk transportation nak datang kelas dan juga wah, kat rumah you tak perlu fikir you nak makan apa kan sebab insyaallah ya mungkin your parents ke ada sediakan makanan kat you dan yang kedua you ada flexible awe yang mana you nak tanya pesyarah tu bila-bila masa pun boleh. Mungkin ada pesyarah yang tak reply tapi at least you uh, ada effort untuk tanya kan. Betul. Kalau dekat college, dekat uh, kelas yang datang ke college, physical class, you akan rasa susah nak pergi jumpa lecturer ni, lecturer tu sebabnya you ada kelas lain pula lepas tu, kan? Uh, so, itu kelebihan-kelebihan sekiranya you kelas online lah. Hmm. Aa, yang kelemahan tu you tolak tepi. Memang ada kelemahan. Efek daripada segi persyarah sekali pun ada kelemahannya. Tapi yang tu kita tolak tepi. Kita tengok yang kelebihan. Efek saya tahu ada yang bekerja sewaktu macam yang Ustaz Mahfuz bagi tahu tadi, ada yang bekerja sewaktu kelas. Efek hmm. ada student saya yang tengah bawa, macam Ustaz Mahfuz cakap tu, tengah bawa grab Uh, sorry, tengah bawa food rider uh, Food panda punya rider tu So, it's okay Kalau untuk kelas saya, it's okay As long as you attend your class As long as you ada effort untuk buat your assignments Untuk you buat you punya projects ya. Jangan terus MIA Kalau you ada masalah Inform kepada pesyarah Sebenarnya pesyarah kat sini, kat kolej kita semua baik-baik Yang semua memahami Apa yang masalah yang kamu hadapi Okay Okay, so kau dah dengar daripada Miss Noli berkenaan perakaunan dan perbankan Islam. Ah. Dalam komen ni pun kita kita ada Sir Azim cakap hi everyone. Ha, si Sir Azim memang ada je, available je. So anyone kalau yang nak interested mengenai Islam banking boleh juga tanya hmm. Sir Azim. dia sangat knowledgeable ya. Ha, betul, betul. Sir Azim free sentiasa. Sebab kata Miss Sir Azim ada je available lagi ha ha, ha dia dah hi everyone dia. tu means ha. that dia memang alert you all memanggil-manggil nama dia ha. Ha, kalau saya so tengok ni hi sir. <laughs> hi sir hi sir hi sir ingat saya lagi Okay, so itu saja okay, ha, terima, terima kasih miss Puan Okay, sama-sama terima kasih juga sama -sama pada sama -sama cik man sama dengan amir yes jumpa nanti ya hi. ha jumpa nanti video biasa kita jumpa saya tak ada kelangan miss Ada pun, semisal lepas itu pun miss singgah. hari. Tak apa. Dah, dah habis diploma, yeah. cek berakaunan. Alamak. <laughs> <laughs> uh, diploma lagi? <laughs> Double diploma. <laughs> okay, seronok sebenarnya kita dapat banyak ilmu, banyak uh. info tentang uh, program, uh, program, lagi-lagi baru-baru -baru ni, program. Uh, perakaunan dan perbankan, perbankan Islam. Islam. So, daripada dari lah pada semalam, ni, ni. Ah, daripada semalam sampai nah, ke hari ini ah, dah pada semalam sampai ke hari ini kita dapat tengok semua program yang kita dah pun interview semua kota program kita nampak tak. peluang pekerjaan tu bukannya terhype dekat nama program tu je okey okay. bila pandang DCF hacker bila pandang multimedia okey ah ni tak gambarlah video bila, bila pandang cikman ah janganlah pandang saya <laughs> Okey bila pandang aviation ah pilot ah tidak. Sebenarnya banyak cabang lagi. Betul. Depan, kita dah dua hari kita kongsikan a ah, berkenaan program-program yang ada dekat KTC. Yang penting Yang penting jangan putus usaha, jangan untuk putus mencari, asa. Ah. Saya bersara balik untuk mencari uh, peluang pekerjaan di luar sana uh. ada, ada. Tapi usaha. Rezeki uh. ada di mana-mana. Ya betul. Uh. Walaupun rezeki Mungkin nanti kita dah belajar, rezeki kita tak memihak Betul. ke program yang kita ambil. Di program kita ambil, mungkin kita ada rezeki lain. Betul. Uh, rezeki ada di mana-mana. So, Betul. setakat itu saja Hari Mesir Pelajar 2020 untuk sesi. Untuk semester November, sesi 2020-2021. Terima uh, kasih banyak-banyak kepada semua ketua-ketua program juga. Terima kasih kepada uh, semua pelajar. Uh, semua pelajar yang join, yang uh, uh, komen, uh, yang... Yang komen. Support. Yang... Uh, yang komen. <laughs> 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 Ah. Ah, Dan juga Lecture-lecture uh, Juga team kita ya. Terima kasih banyak-banyak Terima kasih sebab menjayakan men Kita punya hari Mesir Pajang yeah. Untuk kali ini So Maaf sekiranya ada Salah silap daripada kami Daripada saya sendiri Dan saya amin Saya uh, kurang atau lebih Minta maaf ah. Ah, Yang penting Spread love No ah. hate Dan yang penting tingkatkan prestasi kurang kontroversi berdiri di atas bakat sendiri. Ah. Macam pernah dengar <laughs> tapi sukarlah. Ah, yang penting kita sama-sama kita positif okey. Ha ah. ah, main kita positif. Positifkan diri kita bukan positif COVID-19. Okay. Ha. Ah. <laughs> Aku sepahkan budak ni kang. Okey. <laughs> okey kata-kata Cek Man. So last word daripada saya, uh, good luck untuk semua pelajar untuk semester kali ini. especially saya punya course yang agak struggle So, gula dalam kelas online walaupun kita online itu bukan jadi penghalang untuk kita masuk kelas online masing-masing. Okey, a uh, gula juga kepada semua student, a uh, tahniah juga masuk new sem. Uh, a apa apa-apapun stay safe. Apa uh, tu SOP? Jangan lupa pakai face mask, a uh, hand sanitizer. Macam ni. Dan juga jaga jarak fizikal. Okey, keluar jika perlu sahaja. Ah, yes. Okey. Okay. Itu saja daripada kami. Kita jumpa. Lagu nak lagu? Ha. Uh. Three, Malam, Malam, ini, ini. <laughs> <laughs> Okey itu saja daripada kami okay. Kita jumpa uh, Pada hari-hari yang, yang akan, datang jumpa. Uh, kita jumpa lain kali So terima kasih Assalamualaikum dan bye-bye Bye, -bye. Hi, jumpa tengok tau Malam ini Kita <laughs> punya